Terima kasih sudah klik video ini guys, tapi jangan lupa guys, subscribe, tekan butang loceng. Dengan subscribe kamu support channel ini untuk upload hampir setiap hari guys. Ingat subscribe itu gratis-gratis, gak ada ruginya. Kamu klik tombol subscribe. Selamat menonton, enjoy. Ni. Ya. Jangan-jangan cepat-cepat sangat. Saya sendiri ikut saya dah. B, tengoklah saya. Sama dah depan. Saya ni tak cantik ke? Ya, tak cantik lah. Cantik ke tak? Tak. Tak cantik. Tak cantik. Tak apalah. B, jangan-jangan cepat. Saya dah tiri jalan ke belakang. Yang saya selalu. Terima kasih dah. Terima kasih. Kau banyak korban untuk saya. Oh, kaya. Sayang saya. Kaya. Ya. Sayang tak sayang? Ya. Sayang? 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 Mesti betul cap awak sikit. Sayang ni. Ha, barulah semak. Handsome tak? Handsome? Handsome jangan tengok, okey? Kamera. Okey. Wi? Ya. Sekejap kita nak pergi makan mana? Cender. Cender? Saya pun nak makan cender. Saya nak makan cender durian. Durian. Ha, durian. Durian. Oh, durian. Jangan ni sikit. Abi. Awak janji dah. Janji. Setia dengan setia. Saya sampai mati. Sampai mati. Jangan curang orang lain. Tak curang. Janji buat gini. Lepas tu sebut balik gapo saya ayat. Saya setia dengan awak sampai mati. Setia? Setia. Dengan saya sore. Dengan saya sore. Sayang saya sore. Sayang saya sore. Ha. Sayang saya. Sayang saya sore. Sayang saya sore. Oh, ni. Saya sore. Ayo. Ku masih mencintaimu. Ku harus meninggalkanmu. Ku harus melupakanmu. Yo, sah. Yo, asyik semak ini. Lagi mana asyik semak? Tidak ada. Ha. Wanita hodok asyik tu dengan Hassan. Tahu lagi. Tahu lagi. Tahu lagi. Asyik takut ko, takut. Dia tahu ko. Dia jerik ko. Dia jerik. Dia jerik. Ha. Si boleh dok masih cegawan ni. Ha, kita tinggal, kita tinggal. Kasai. Boleh. Boleh. Sungguh boleh. Tunggu. Ini asyik ingat dok cici asyik bagi. Ha, ingat. Berapa dah hasil ni itu? RM1,000. RM1,000. Tak kata RM1,000. RM1,000, RM1,000. Mahalnya. Banyak duit asyik ni. Banyak oh. Asyik saya wani ko asyik saya sah. Saya sah. Sungguh. Ha, sungguh. Atau asyik ni ko wani apa? Kau tahu ke? Ha. Terpaksa ni ko. Terpaksa ni ko. Terpaksa ni ko. Okeylah. Hari ni kita nak buka ke apa? Nasi. Nasi. Ha. Nak makan nasi lauk tom yam. Tom yam. Lepas tu telur. Telur. Lagi dah. Lagi. Meski hatiku menyayangimu, nurani membutuhkanmu, ku harus merelakanmu. Siapa hati awak gini ke saya? Kan? Awak curang dengan siapa? Saya nak apa awak curang hati ni tu? Saya nak apa awak dua-dua duk pergi-pergi topi? Nah, apa awak curang dengan saya? Susah. Awak buat gapo dengan saya? Saja-saja, ya. Saya saja gapo siapa pergi-pergi topi? Awak tengok kan? Awak curang tengok kau saya, jangan tengok daun. Bapa awak curang. Awak janji gapo dengan saya itu. Awak kita buat gini depan TTA itu. Hidup sama mati, ya? Hidup sama mati, gapo? Setia. Setia sama mati. Setia sama mati tengoklah sini. Bapa tengok tau. Setia sama mati. Setia sama mati dengan saya. Tapi apa curang? Nak curang nak kena? Saya. Apa curang? Nak kena nak curang? Hati saya sakit. Awak hati saya ini sakit tau tu. Hati saya. Tengok hati saya ni. Sakit. Sakit. Apa awak gitu? Nak kena. Pak. Awak ingat awak semak kau? Dengan gigi tak ada. Muncul saya macam nak kawan. Apalah. Gini ke awak nak ke? Tengok saya. Gini awak nak ke? Saya nak esok. Esok? Saya nak kita jumpa tiga orang. Jumpa tiga orang. Saya nak jumpa awak. Saya nak jumpa dia. Jumpa dia? Lepas tu saya nak awak pilih sama ada saya dengan dia. Dia? Dia? Setelah ku pahami, ku bukan yang terbaik.
yang ada di hatimu tak dapat ku sangsikan. Ada lagi. Pak. Ternyata dirinya lah yang mengerti kamu, bukanlah diriku. Kamu hati yang kamu ni. Pak. Untuk mayok lelah-lelah gitu. Kamu. Jadi Tina tu. Ha, Tina. Tina hok rapah tu bahagia kita. Ha, rapah. Hancur ke hubungi kita. Bukan siapa jauh. Siapa ni? Ha? Sai. Ha. Kena mana, Sai? Sini. Pak. Sini? Ha. Patut sini boleh gawe tu. Boleh curang. Ha. Awak ni memel. Memel jatuh tadi gigi. Siapa hati? Pakai saya ke dok saya lagi? Dok. Tok saya. Tok saya. Kita kena nikah doh. Sebab asyik beli cicing doh. Ke asyik beli berapa dah kau saya? 9,000. 9,000. Ha. Awak tak pernah beli pun cicing saya. Cicing saya ni pun awak ambil hak mak awak. Lo ni saya nak asyik pilih. Pilih saya ke pilih Wani? Wani? Ni pula dah. Oh. Patak ni. Ni ke? Ya, kita pilih dia. Siapa hati Yasi? Hati gap dia. Masih apa ni? Tak ada dah. Tak ada. Dia pilih. Asi ni buat apa? Kita pilih dia. Kan? Ani Cici. Cici tak tinggal. Ambil semula wi ke saya. Wi mula dia. Kita tinggal. Apa hati Asi? Kita tinggal. Asi janji ke pengen saya masuk ke pokok tu? Nah, janji ke apa dia? Asi janji Asi nak nikah dengan saya. Nak buat geren-geren, wedding, lepas tu gaun, kereta besar, rumah besar nak beli kau saya. Tak jadi. Tak jadi nikah. Tak jadi nikah. Kesa tak jadi nikah. Tak jadi nikah. Asih, mari balik. Mau balik dengan saya. Asih, goodbye. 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 Goodbye lah. Hatiku menyayangi. Guna kata ada gigi pun. Tolong. Ku harus merelakanmu. Kawok. Gapa? Kena kawok. Oh lola. Eh, gambar dok. Awak tu kerja santai aja. Santai. Mampu dok nak tanggung saya ni? Dok. Tak mampu. Tak mampu. Tak mampu. Tak mampu. Patut pada hati nak korek. Berapa boleh boleh kerja santai? 5,000. Oh lho, dok lah ni 5,000. Oh lah, cik tengok sini. Senyum. Oh tu, sebab bila tu? Gelohong gitu tu. Oh lah, lanya ni. Awak mampu dok nak beli produk mata ni? Produk mata ni, Aino Beauty ni ke saya? Dok. Saya ni dah lah silaunya, sakit matanya. Tak boleh tau kena beli ni. Mampu ke? Tak mampu. Oh, tahu tak mampu. Patut ada hati nak korek. Oh lah, lanya. Eh, ingat deh. Saya sampai bila-bila pun lah tak kena terima awak ni. Tuh lah, miskin. Tiada lagi air mata. Jadi, kita gitu. Tangiskan untukmu. Pak! Tutup mulut, tutup mulut. Pak! Yang tinggal hanya. Kita hakil, betul. Luka dan pintu. Luka, dia luka. Di mana setia, di mana hilangnya tugu cinta, sukarnya berpisah dengan dirimu, sukarnya ku melupa. Basi? Ya? Yeah. Basi beri ketuk ni? Beri. Buat apa sedih semacam? Tahu. Tak rindu sedih. Basi? Ya? Yeah. Abasi kena tengah gawe ke? Kena tengah gawe lah. Oh, no shit you lah, Abasi. Abasi? Ya? Nak ayat benda. Ayat benda. Biarlah orang nak ayat gapo kita kerja gapo ke? Nak kutuk ke, nak hina. Nak hina. Asal kita ikhlas deh. Kita ikhlas. Abasi? Ya? Abasi? Ya? Kalau orang tak sikap Abasi tak? Ha? Dia ada Abasi. Dia ada? Ha. Ya, tahu. Abasi.
Mahem. Mahmi. Mah. Terima kasih. Ni janji. Janji. Ya, sentiasa untuk ada untuk Abang Asih deh. Hmm. Tanya benda boleh tak? Boleh. Kita nikah nak? Kita nikah nak? Loh. Sini tengok ni. Ya. Tengok ni. Nikah nak? Tak jadi nikah. Tak jadi. Mesti ni payah. Ha, mesti ni payah. Payah ni. Masa ni lah mesti ni nikahnya. Mesti hari habis tu. Petai. Petai. Oh. Balik. Tak boleh juga. Balik juga apa? Petai kena petai. Ada si. Ya, tak tengok boleh. Ni. Tengok. Tengok kat ni. Oh, tengok kau. Ni. Nak minta tolong sign mata. Neh. Usah. Saga punya sign. Sign. Siapa sah? Ni ni, sign sini deh. Nanti deh. Neh. Be. Duduk mata. Be. Alhamdulillah dok. Susah-susah dulu. Abang ni tak tidur malam. Tak tidur malam. Tidur malam kuat kijo. Alhamdulillah. Berjaya. Berjaya. Senang kita. Senang kita. Baby pun ada dah. Lo ni abang dah berjaya. Jaya ni. No ya. Abang jangan tinggalin deh. Dah tak ingat. Abang setia lah nyeling. Ya. Jangan tinggalin pula deh. Dah tak tinggal. Janji tak tinggal. Janji. Gapo tu janjilah tak tinggal. Janji tak tinggal. Janji tak tinggalin deh. Saya ling dok. Saya ling dok. Saya ling dok. Ya. Ya. Janji dengan saya deh. Janji. Setia siapa? Setia siapa bila? Sampai bila bi? Satnya? Sampai bila-bila lah. Sampai-sampai bila? Gitu. Saya nak diokki jam mata ni. Nak minta tolong boleh? Nak minta tolong pergi baby. Pergi baby? Pergi baby mata? Ya ke? Yalah. Baby. Jatuh tak? Tak. Anak awak ni. Ambil tolongan jatuh. Tak apalah pergi-pergi. Ni dukung. Takutnya aja. Nya aja gitu eh. Mari-mari aja gitu. Main cepat. Abis. Pergilah mata. Aduh. Letih ni. Takut jatuh. Tengok, tengok anak nak kabe ni. Anak. Ha, anak nak abe tengok ia pergi kok tu. Lah ilah ilmu. Anak awak cukup ni tolong cepat pergi. Tak gerah. Oh, tak gerah ni cepat. Yalah. Yalah lah. Ha, acu. Acu cepat buka pakai tangan gini. Buat kan tangan. Buat tangan. Mu jangan cokok mi. Ya, kau gapo. Ha, mata cepat. Tak tak atu ya. Tak jatuh. Pergi. Kena pergilah kalau tak pergi jatuhlah. Noh. Kena. Kena kau. Aina. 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 I know. Anak tinggi pun lupa nama ni. Ni cepat pergi. Pergilah. Buat apa gitu? Boleh ke? Anak tinggi boleh. Ha, cepat. Tengok dia suka. Dia suka, tak suka. Gimana ke apa? Cepatlah nak nak buat kejo ni cepat pergi. La ilaha illallah. Muga kami. Muga. Siapa dia? Mi tak ada mi sini cepat ha. Tak ada ya? Tak ada ni. Mana? Ha? Tu mana tu? Kami tu. Mana kamera? Aina. Aina. Abang lagi. Sini hati ku terbang setelah kasihku. Asih. Wow, handsome dah si Loni. Asih, berjaya lo ke Loni? Asih, saya minta maaf deh. Saya tak sengaja pun. Oh ya, Asih miskin hari itu. Pernah saya sayang lagi ke Asih. Saya cinta lagi ke Asih. Asyik tak nak kasar. Cita. Sungguh. Sungguh. Kereta Asyik kau tu? Kereta. Ni Asyik nak pergi mana? Nak pergi mana? Pergi... Kita pergi makan tau? Kita pergi you. Kita pergi you. Jomlah, kita nak kereta baru Asyik kau tu? Ya. Kereta baru. Kereta baru. Jom kita nak kereta baru. Baru. Asyik kau tu. Oh, bola, bola, bola. Tak, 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 abang saya duduk rumah kemah masuk gapo jaga baby lagi. Abang tu bingit lain abang. Oh, dia lain. Pak. Siapa hati abang? Kepati pun. Pak.
Abel. Abel tak ingat kau apa dia buat kau. Abel dia hina, Abel dia tinggal, Abel tak habis susu. Saya hello. Ada. Dia mak ada deh. Kau ai. Tapi asy mak ada ke? Itu mak ada ke Rasa? Sibuk dia nak asuk-asuk. Sibuk nak asuk-asuk. Tapi saya ada tak habis susu tau. Dok siapa habis senek. Abel tinggal ni sebab tu. Sebab tu je. Tinggal. Siapa hati Abel? Siapa hati pun? Siapa hati pun ke apa? Ngecik lah. Ngecik lah. Kau ni saya nak Abel pilih. Nak Sai ke nak Lin? Ya. Sebut nama. Sai. Gitu je. Gitu je Abel. Gitu. Gitu je lah nak gapo lagi ke? Asyik ke? Lepas tu baby kita kan? Oh, pak. Tahu Abel. Ha. Suruh balik. Balik. Masuk balik. Ha. Allah. Apa? Bambu. Bambu. Gitu je Abel. Bambu. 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 Pandang-pandang kita tak pergi mana. Makan lah. Selur sikit macam dia tu. Asyik tu mesti ni mentah. Saya nak pergi ambil bagi dah. Tunggu sini dah. Tunggu yang gimana. Eh, tunggu kan? Saya suruh tunggu kan? Saya suruh tunggu sini. Kepada Asif, saya selalu tengok awak kat sekolah. Saya tengok awak dalam kelas. Saya suka tengok senyum awak. Senyum awak tu boleh buat saya ni tak keruan, tak nak tidur malam. Sebenarnya saya lama dah suka awak. Harap awak sudi baca surat dari saya ni deh. Dan saya harap awak pun suka ke saya juga. Yang ikhlas, Sai. Ouais, des milliers, mais putain, pour tout de suite, c'est tout de bas par tout de suite. Ouais, les balles de lui qui. Cheater. Hai awak. Hai. Awak dah dapat tak surat? Ada. Apa surat tu tulis? Cinta. Sebenarnya saya lah yang bagi surat tu ke awak. Saya lama dah suka ke awak. Suka. Saya sama tengok awak masa kat sekolah. Tengok awak duduk makan. Tengok awak duduk belajar. Belajar. So boleh tak kalau kita gawe? Boleh. Ya apa? Ya, ya. Boleh tak nak nombor telefon awak? Boleh. Nanti senang kalau kita nak gayuk ke. Gayuk. Tahu tak gayuk tu ke apa? Gayuk. Kita cek telefon lah deh. Ha. Nombor telefon awak apa? 01 9 9 8 7 9 8 7 8 2. Okey, nanti saya asih baby. Boleh. Ha. Tak apalah awak, nanti kita jumpa esok deh. Kita sekarang jumpa esok. Baik deh. Balik dah. Nanti kita jumpa esok. Janji deh, jumpa esok deh. Gini. Okey, bye. Bye. Nama. Si, esok ni kita nak pergi esok dah ni. Besok ni. Pergi
prepare dah kau belakang. Study belakang dah? Study dah. Jono? Ya. Esok kita periksa ke apa dah? Eh? Esok kita periksa ke apa dah? Periksa... Tematik. Dua kali lima? Dua kali lima? Tiga metik. Tiga metik? Ya. Wow! Wow! Boleh masuk exam dah tu? Boleh masuk exam. Asyik, jom kita pergi jalan-jalan tu. Ya. Jalan-jalan ke apa mah? Ke apa mana? Hutan. Asyik nak motor dah. Oh, motor. Boleh? Teh, eh? Nak sikat nak motor dah. Kau mana tahu? Oh, ya. Ya. Cepatlah start enjin tu dulu. Start enjin. Baik. Jadi, tak boleh. Oh, lagi gila motor ni berat. Paha-paha ada orang. Okey, jadi bang. Asis tak sungguh lah, tak situ. Tak sungguh. Balik ya. Tu, pergi sterling so. Musuh kau. Cepatlah si, dia gelak nanti. Mana? Saya tak dulu, okey. Oh, payuh. Kalau hidup upah naik kau ni pula. Oh, gila ni mungkin. Asyik cepatlah. Mana? Cepatlah si. Balik eh. Itu balik. Nak pergi jalan-jalan dok. Jalan mana? Tahu kampung lah. Oh, no. Cepatlah start. Motor tu. Deng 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 deng. Oh, gila hebat. Asyik ni main-main lah. Main-main. Sekejap hidup. Neng neng. Mubah ayo ni. Neng neng neng. Wah ayo aku. Eh ngomong ni. Kamu lah sini. Nak kira kapung kedok. Ke mana? Bisa kapung lah. Ngotong boleh. Nak suka ni? Oh, nak suruh hidup ni suka pun nak mutu ni. Ni lah nak pulak. Oh, nak boleh. Suka teh. Hidup ni. Dah minyak ada eh? Mutu, ada. Alah, saya takut-takut. Mister, tolong start. Ya. Tolong lah sini. Pergi Sika. Yalah. Hidup. Hidup ke tu? Buat ke mana? Cepat lah. Tutup lah. Cepat lah bawa lah. Bawa mana? Jalan-jalan. Yami. Kena ni? Hidup ni. Kena eh? Mampu eh? Tak bolok. Mampu kita... Kita mampu kita buat bolok. Mampu. Kena eh? Tak bolok eh? Tak, kita ketatkan lagi. Pedah ke? Putus lepas. Oh, putus lepas ni. Oh, putus babi. Putus. Oh! Bangun lepas. Putus. Cabut. Asih. Ayuh tak suka. Mu tengok pukul berapa dah? Masa ni baru klik kau dah? Tahu. Ayuh. Mungkin mana masa ni petai baru klik sekolah ni? Petai tak klik. Klik petai. Ni. Ayuh baru tu. Tengok result periksa mu ni. Ni result periksa mu ni. Bapa berat teruk benar ni? Tahu ke? Mu tak ngaji ke sekolahnya? Tak. Mu tak ngaji? Ya. Tahu ke? Apa pergi sekolah? Buat kabar dia? Tak ingat lagi. Mereka ingat lagi sekolah? Ya. Aku atas mereka dapat sekolah, apa mereka ingat? Aku atas mereka dapat sekolah. Mereka ingat boleh nak masuk? Masuk. Ingat masuk tu. Masuk tu. Masuk. Ayuh, masuk. Masuk. Lepas tu? Kamu masuk tu? Kamu masuk sekolah tu? Ngaji. Ngaji apa ni? Result ni? Weh, lu.
Mana? Peso tu. Oh, peso lah ni. Apa dia teruk ni? Eh? Tahu nak ayat ganda. Mula makan ke tak? Tak sih. Papa mu ngaji tak mana? Mu ngaji buat apa sekolah? Aku pun kata, mu kuat gawe di sekolah. Cikgu mari ajak. Cikgu ni? Eh? Mu gawe dengan siapa dia? Kita gawe orang ni, tin orang ni. Tin apa tu? Tahu. Budak sekolah ni lah. Mu ni. Apa? Ayuh hatta mu. Jurai mahal-mahal. Ngaji tinggi-tinggi. Suka mu ni. Tak ada. Tak kira kau. Aku tak sedih dah dengan mu gawe lepas ni. Tak sedih dengan mu gawe. Ya, aku nak hari ni aku nak hukum eh kau mu. Mu tonggeng. Tonggeng boleh. Pali kau nu. Pali kau nu. Tunggu. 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 Ni hukum eh sebab mu. Tak ikat. Ya tak ikat. Oh, mu tak ikat dah. Eh lah. Lepas ni aku tak say dah. Mu buat lagi. Ya, say. Salah. Ayat minta maaf ya. Minta maaf ya. So kau ni masuk rumah. Tak apalah sih. Hubungnya kita ni sampai sini dah. Orang ke family asih. Tak restu hubungan kita ni. Kita. Apa lagi kita ni? Kewe ke? Kewe. Tapi kita boleh jadi kesan. Jadi kesan. Aku tuduh kau. Kita fokus. Kita fokus. Kalau kita gawe, pelajaran kita pun tak abai ke apa ke. Tak abai. Apalah saya mahu tahu ke. Lepas habis ngaji ni, kita jumpa pulak ke. Kita jumpa pulak. Kita pancik ke. Kita pancik. Tapi hasil janganlah lupa sign dah. Ya. Kita tak boleh sign lagi. Tak boleh sign lagi. Tak apalah sih. Kita balik dulu dah. Ambil dah. Melepaskan janji engkau dan aku berdua serupa rupanya menjadi dalam mainan bercinta saya jangan tinggal sih saya jangan tinggal sih saya jangan tinggal sih saya boh sibuk ya. Tu siapa sini je dah. Siapa sini? Kan putar sendiri. Kan untuk bersamamu cinta. Boleh. Sama bi. Sama bi. Sama bi. Abi, je. Maafkan diriku. Kajut pani. Hey. Dah sakit jatuh sungguh. Ngano. Gayuk-gayuk ni. Ayah ni sakit juga ni. Mana ni lekat ni. Wis. Oh, lu degahnya. Jadi tak anak tolok. Ayah ni sakit homo tolok. Bang. Ayah. Ya. Pani adik ambil ubat, ayah makan ubat dah. Ya, ambil ubat. Ambil long, angoh tak balik doh. Ya. Taimok mati hari tu pun. Ya tak kelik. Tak kelik. Adik puah dah telefon dia ayah. Tak puah, oh, ya telefon dia. Telefon operator akak. Ya. Dahlah. Bang. Ni ayah pulak batuk-batuk. Tenak. Batuk ayah. Batuk. Bang. Thank you kau lah mami. Ginilah. Adik ambil ubat. Adik bagi ayah makan dah. Ya. Ayah makan ubat dah? Makan ubat. Mentari adik ambil ubat dah. Ya.
Hukum. Okey, ubat mah. Terima kasih. Oh, so hukum ni? Apa? Pak. Ni ubat ayah. Ya. Ayah kena makan ni. Ya. Kalau tak makan kan, ganalah adik tak ada ayah. Kita dua je ada rumah ni. Ya. Ni ubat. Oh. Tak ada hangat je. Hangat? Ya, air dah. Ayah makan ubat tu. Tak tu sama makan. Tak tu sama makan? Makan ubat. Bukan sepik payah. Makanlah ayah ubat tu. Ubat? Haa. Buat lolok. Sungguh. Sungguh ayah. Ayah kan sakit. Makanlah ubat tu. Haa, tu tengok tu. Makan ubat. Bismillahirrahmanirrahim. Apa tu kau kabut aku ni? Ginilah mi adik suar lah. Eh? Tengok. Telak gluk-gluk-gluk. Walau mu berat mi. Tak usah mi suka. Pak. Ayuhlah. Ayuh makan lah ubat tu. Bantu ubat apa? Tu. Ubat ke apa dia panggil ni? Ayuh tanya ni. Ubat ke apa? Ubat bantu ayuh lah. Biar ayuh si. Inilah adik tinggal ayuh sini dah. Ha. Gapa-gapa, ayuh panggil je adik dalam rumah. Ha. Sebab adik nak masuk. Adik nak masuk. Ni adik nak makan ayuh beauty. Ayuh beauty. Ubat untuk cantikkan mata. Cantikkan mata. Dan menyihatkan mata. Menyihatkan mata. Adik kan rabung pun ayuh. Pun adik pun ayuh. Nah. Ya. Adik tinggal ayah sini dah? Ah, ya. Apa adik? Mari kat ayah pula dah. Ha, ya. Suka ni. Pak. Okey. Are you all my person? Nak ayah, nak angoh. Ni buat apa kelik ni? Hello? Angoh? Kau ada kabar apa kelik ni? Alah, mu ni kaluk lah nyok. Dia cara orang teh. Ikut akulah ni bukan rumah mu sorang pun. Kain mak mati hari tu batik hidung. Tak nampak. Ni tiba-tiba muncul ni. Aku ni, dua ni, budak bandar. So banyak kijau lah kat bandar tu. Mu tu tak apalah budak kampung. SPM ngaji pun tak habis. So, alah memang patut lah pun duduk kampung ke. Ni ayo. Ayo. Angoh nak semua tanah ayah tukar semua tanah ayah tu atas nama angoh. Boleh? Boleh. Boleh? Boleh. Kenapa dia ayah boleh? Adik yang jaga ayah belum ni tak ada duk mitok pun. Eh, paman mengukir lah nyok. Jaga ayah selama ni mengukir. Eh, padahal lah nyomong tu pun budak kampung ngaji pun tak habis. Padahal boleh rumah guru ni pun. Ha, okey dah. Tanah ayah banyak lagi pun. Dia ayah? Boleh ayah? Sebabnya ayah tu tak lama dah ayah. Ayah tu tenak lah doh. Sakit pun dah batuk seumur. Oh, tengok tu batuk seumur. Tak lama dah punya. Nak mati doh. Ni Alang ni? Bapak apa senyap? Ada lah. Ha? Eh ayah, ingat lah ayah. Ada eh. Ayah ingat lah ayah. Ayah. Ada di sini. Eh. Ayah, anak itu. Kenapa Alung ni? Ayah, anak itu ayah. Hei, Alung. Alung tu banyak dah tanah. Pagilah ke Angah pulutnya. Oh, dah tomuk teh. Eh, marah. Oh. Ayah, anak. Anak, tak boleh. Apa? Eh, bolehnya. Oh, lo semua tanah ni tak kira ayah, tak kira Angah nak juga semua tanah arwah mak ayah punya tanah, semua ayah kena tukar tanah nama Angah. Boleh? Boleh. Eh, ayah. Ya. Marah. Bapa pula. Anah eh. Di. Lalu. Tengok ni. Alung, Angah. Ayah jerit dah. Ni tak ada pasal-pasal ni ayah kena ngaju ni. Ayah,
Sebab apa buat gini ke ayah? Bang. Ayah tua. Bang. Ayah nak mati. Bang. Anak ayah buat gini. Anak ayah buat gini bapalah. Ayah ni sakit. Apa anak ayah buat gini? Ayah ni sakit. Anak ayah tak sayang kau. Ayah? Tak apa ni? Ayah. Ayah. Ni sebab alung angu. Balik rumah, cau kat hato. Balik sini, cau kat tanah. Adik awak jaga air 24 je. Patut pun tak ada minta pasal tanah hato. Tak ada. Adik nak, alung angu minta maaf dengan ayah. Sebelum terlambat. Ayah. Ya. Ayo. Yo. Angga minta maaf dia ayo. Angga tak sepatutnya. Tak sepatut. Minta harta dengan ayo. Sepatutnya angga ni jaga ayo. Jaga. Bagi makan ayo ubat. Tak sepatutnya minta harta ke apa tu. Ayo angga. Angga minta maaf ayo deh. Ayo. Ayo. Ayo okey kau ni? Okey. Ayo. Ayo, okay. Angguk-angguk nak minta maaf boleh tak? Apalah. Salih, yo. Yo. Salih. Apa tak bolehnya, yo? Minta maaf, Salih. Hindu sangat kau angguk ni, yo. Ayah tak say, tak maaf. Tak adalah, Angguk. Ayah pun tak semakin angguk. Halo? Ayah. Buat apa tak maaf? Ayah tak say, tak maaf. Ayah tak say, tak maaf. Marah, apa? Ayah tak situ maaf. Salah. Napa salah tu? Gap dia tu salah tu. Tak kena tu. Ayah tak kena. Salah. Apa? Salah. Ayah semak salah pun. Ayah salah. Ayah nama gapo ayah ni? Gewe ayah. Gewe. Tak ada. Apa salah? Salah. Ayah salah. Napa salah? Ayah tak salah pun ayah tak misalah. Ayah. Wei ayah. Ayah. Ayah pun dak ni ayah. Ayah tak misalah pun ayah sakit ni. Pak. Ai nak ngutio. Yo kok tamu ni. Padahlah alung angah. Ayu tak simak akal alung angah dah. Mai lah ya. Pergi jalan-jalan. Everything you know is in your mind. Eh, datuh ayu. Polo ayu ha, patuh ayu. Patuh gos kecil. Jatuhlah ayah. Ayah ni. Wanulah lekat. Ayah ni tak payah kena. Nak kat oh. Jatuh macam ayah. Jatuh. Sibuk dah, Boh? Tak sibuk. Ni berapa, Boh? Apa ni 51. Oh. Berapa sogran yang ni Boh jual kedai? Hah? RM9,000. Oh, murah lah dah. Murah ya. Ya tak boleh banyak jual. Ya kena jual murah. Lepas tu ada orang tanya ni, customer tanya nak jual surat pajak. Surat pajak. Ha. Boleh? Boleh. Boh beli belakang. Lepas tu hok mah-mah hok putu-putu apa tu? Ha? Beli belakang gosok-gosok ah. Biar asam mah. Asam mah. Okey, beres Boh. Ha, beres.
Okey kak, ni harga je dah lain 16,000 buah bagi ni. Lepas tu kalau kata ada surat pajak kau nak jual, kita beli juga. Lepas tu emas buruk, tak kira kosok rana-rana pun putus kau, kita beli lah kau. Mari lah jual, tak kira mutu ke apa-apa asam emas, kita beli dengan harga tu tinggi. Ha. Hai, nak tanya. Yeah. Tu bos awak eh? Ya, bos. Boleh tolong panggil tak? Sekejap dah. Ada orang nak jumpa, Pak. Nak jumpa? Oh, ya. Awak comel, Pak. Hai. Awak owner kedai ni ke? Kedai ni. Oh, nama saya Sai. Sai. Saya baru sampai kat sini. Sebenarnya saya nak pergi Parker. Tapi sesak pula kat sesak. Rumu ni. Rumu. Handsome-nya. Handsome-nya, ya. Boleh tak? Boleh tak saya nak minta nombor phone? Nanti senang nak kontak awak. Boleh? Ada nombor tak ada? Tak ada nombor? Tak ada. Ya. Ada. Ada. Berapa? 0110 983621. Okey. Nanti senanglah saya nak kontak you. Nak keluar makan ke? Keluar makan. Boleh? Boleh. So, nanti bolehlah you bagi I mas satu. Mas satu? Wow! Hebatnya mas satu. Mas satu apa tu mas satu tu? Dua tu tahu tu. Jom. Tengok saya pergi Parker boleh? Parker hantar mana? Saya pergi Parker. Hantar mana? Sebab saya nak pergi shopping. Shopping mana? Boleh tu? Tak? Jom. Shopping mana? Jom lah, hantar saya. Shopping mana? Shopping mana tu? Ya. Yeah. Shopping mana tu? Oh, jauh tu. Nama terlucu lah. Terlucu, tak tahu aku lucu. Tak apa, jom lah. Jom lah, Mak. Lucu. Tak apa, Mak. Jom lah. Lucu. Lucu. Tolong lah. Jauh tu. Jauh tu. Saya nak pergi shopping. Shopping tu mana tu jauh tu? Shopping tu jauh. Tak jauh pun. Dia dekat situ je kan? Jauh tu. Tak. Kat mana tak ada dekat tu. Weh. Dia orang kuasa. Kereta awak mana? Tak ada. Kereta saya duduk depan. Jom tu jauh. Tak apalah. Jom. Tak apa awak. Tak apa awak. Jauh. Tak apa awak. Jangan. Mana? Aku terima takdir dari yang esa. Tertusuk sembilu. Di hati terluka. Sudah lepak. Sudah lepak. Kita bina bersama. Tidak hidup untuk sembunyi. Hidup. Ben? Ya. Buat tisrap. Abang. Yo. Balik kerja dah. Balik kerja. Banyak kerja kau hari ni? Banyak kerja. Mesti habis letih ke? Ambil air tak? Ya. Saya ambil air kabel dah? Boleh. Habis duduk sini dah? Ya, tunggu. Tak gimana dah? Tak gimana. Macam takut kan ni? Ha, tak takut. Tak takut. Minta saya ambil air kabel. Sembuk. Tak gua. Gila memang. Abel. Sewa air orang ni. Air orang apa tu? Air orang bleng-bleng. Bleng-bleng. Ambil lebih. Air bleng apa? Abel bereng-bereng. Ya. Abel minum lah air ni. Sungguh? Sungguh. Abel? Sungguh. Abel ke sini. Pelaku sungguh? Abel ke sini. Nih minum air, Abel. Pelaku sungguh? Sebab. Ya. Betul ya. Abel kecil sama dia tu? Kecil ni. Mereka jadi hitam aku. Abel minum lah sebab air ke Abel ni. Suka. Minum memang tak gerang ni. Pak. Mana min? Mana aku Abel ni? Tak boleh lah. Minumlah, Abel. Teruskan, bukan suka. Aku tak minum air selalu. Abel, minumlah air. Saya buat tu sedap saya buat air tu. Mana? Ni gapa dia aku belembel air. Abel, tu lah orangnya. Oh, bukan air orang tu. Air mangga panggil. Mangga kapa. Kapu sawit. Minumlah. Abel, kerja dengan air ni? Kerja gini. Okey tak? Okey, kerja. Setah? Setah kerja kot. Mah laku ke tak? Oh, laku. Mah. Mah laku? Oh, laku. Saya urut Abel lah kalau habis minum air, Kak. Boleh saya urut, eh? Saya urut sikit saja. Jangan. Saya berletih, kerja banyak ini. Ini ke panah. Apa laginya? Tak lah. Eh?
Abang takut saya kau? Tak, tak takut. Apalah, saya juga abang dah. Ada telefon tu. Ya. Boleh. Apa ambil tak akak ah? Siapa dia kau? Tahu siapa dia. Kau saya tak sampai tak kenal siapa dia tegak ni. Dia kau tak kenal? Ambo tak kenal. Tak kenal pun siapa dia. Tak apalah. Huh? Ambil minum lah saya buat ni dah. Minum air? Ah, minum cuba. Ya. Saya nak pergi basuh pinggir pulak sama basuh pinggir. Basuh pinggir. Kau ada kau panggil saya dah? Ya. Panggil tu? Panggil? Dah? Ya. Nak minum. Kau cemburu. Eh, kira kira. Lo, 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 lo. Eh, mana? Jauh lo, lo, mana? Mana, apa ni? Dah apa gana? Mata. Pang. Ijar kau mengko. Pang. Hello. Eh, nak telefon. Hello. Eh, siapa kau ni? Sago. Yo, sa. Sa kau ni. Macam pekok pak. Sa kau, pekok kau mana ni? Ye, sai ni. Sa, baba. Yo, yo. Pak. Kat mana tu? Tak ada duduk. Duduk mana? Rupo. Tanya lagi. Bila nak jumpa sai? Rupo. Lama kita lepas. Saya tunggu kedai bang eh. Eh? Rumah mana? Saya tunggu kedai bang eh. Kijam mana? Eh, tunggu mana? Kedai mana? Kedai mana? Muah-muah. Mah, weh, mah. Mah. Kok ni? Saat kita berpisah, kau pegang erat tanganku. Sepertinya tak merelakan kepergianku untuk meninggalkanmu. Dermaga saksi bisu. Lamanya orang ini. Lama. Penat kan? Penat. Apa penat? Penat. Abang. Ya. Saya nak bagi tahu something ke abang itu. Sampai. Ya, yeah, sampai. Bukan sampai, sampai tu yang orang pakai tu. Orang pakai. Something. Orang something. Hikmah. Something apa tahu tak something tak tahu. Tahu. Abang tahu lah. Abang tahu. Enggak abang kecek luar. Abang cakap luar. Wihlah, kuah kuih abang kecek luar ni. Okey, abang macam ni. Abang baca dulu surat ni. Ya. Benda ni penting sangat. Soal ya. Hidup dan mati Sai. So, Sai nak abang baca dulu. Baca. Abang tahu baca tak? Ah, baca dulu. Kedamah baru. Kalau abang sayang Sai, abang kena sign kat bawah tu. Boleh? Boleh. Okey. Okey. Boleh. Okey, abang. Abang sayang kat Sai kan? Ya, saya kat Sai. Abang sayang kat Sai. Ya, tak tahulah. Sayang banyak mana? Banyaklah, banyak juta. Juta. Ya. Wah, juta. Ya, ya tahu. Juta-juta ya. Ringgit. Jangan ringgit eh. 500 kita lah. Ha, ya tahu. Abang mana cukup 500? Pas nak 900 boleh dah. Tak terkiralah sayang abang ya, kat Sai tak terkira. Wah, hui banyak. Eh. Malam ni saya nak stay rumah abang boleh tak? Boleh. Boleh. Nanti abang halalah bini abang yang hodoh tu. Hodoh? Ha. Dekat rumah tu hodoh tu. Hodoh lah bini abang hodoh aku. Ha. Abang selera tak dengan dia? Selera. Selera dengan muka dia yang hodoh tu? Selera. Selera? Abang tahu. Jomlah kita balik. Dah lewat dah. Dah lewat dah. Jom kita balik lewat dah. Jangan balik lewat. Ambil bimu. Ambil bimu. Ambil bimu. Boleh. Kau apa ambil. Apa abang ambil saya? Eh. Saya ni bini awak. Boleh, saya tak ada bini. Apa? Muka hodoh. Oh. Tak ada sah tu. Siapa hati awak? Apa hati pun. Oh, Bik. Abik. Abik, Bu. Oh, Bik. Abik, saya duduk mana awak, mak saya, Abik?
Kuduh gapo tu? Tolong habis tak okey sebab rupa awak. Rupa gapo tu? Anak saya. Anak saya pun nak tubik. Habis. Habis. Rukuk dia mami. Pak. Habis. Bik, bik tambah. Pak. Iya sokon. Iya jadi. Habis tu mana kelah habis mak saya. Eh tak ada mana duduk. Duduk dulu. Habis. Duduk tanah, duduk tanah. Duduk dulu, duduk tanah. Sebab apa dengan saya? Sebab siapa? Ya. Sebab Tina tu. Mana Tina mana? Tu. Masalah. Apa hati awak ni? Kenapa? Kenapa? Bawa kanan. Cepat tepi. Dah, mula-mula tak mula. Habis awak. Apa hati awak ni? Tak apa hati pun, orang ni juga. Tu baik. Mudu. Aku ada sah. Lambaian tanganmu masih ku ingat selalu. Kau sini. Ya. Kau sini. Kau ambil barang kau ni. Ya. Kau berambus. Rambus. Kau tu bodoh. Kau tu bodoh. Kau tahu tak? Tahu. Apa hati? Awak kabel gitu. Kau tak ingat? Ya. Kau dah sign kontrak. So, semua harta kau ni jadi milik aku. Sini. Sini. Ya. Ni. Milik. Ambil. Ambil barang kau. Rambus. Rambus. Rambus! Rambus. Oh, randa. Rubah dia buat. Rambus. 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 Semua kereta hak aku. So, kau tak boleh. Kereta. Baju. Kau ambil. Kereta kita. Kau ambil. Ha, ambil baju. Ambil. Lupa ada rumah. Ha? Berapa? Rambut kan rumah kita. Baju kau ambil. Baju, ha. Ha, kita ambil. Ha. Kau tu bodoh. Kau tahu tak kau bodoh? Sebab kau tu dah sign kontrak. So, harta, semua harta kau, termasuk kereta tu, milik aku. Rambus. Barang. Barang. Ya. Hello, tak boleh kita masuk. Tak ada dah. Ya, eh rumah kita. Tak lagi. Kau dah sign kontrak so semua ni jadi milik aku. Faham? Faham apa rumah kita? Rambus. Oh, faham ya. Ya. Rumah kita ni. Bang. Ya. Dah rumah kita, bambu apa? Jadi kau cerita rumah. Bambu tu rumah saya. Pak. Benar kata saya tu. Pak. Berambus! Salih. Berambus! Saya tak bambu lho. Baca beci lah aku kalau dia nyebab. Pak. Ya ampak aku. Tuduh akulah aku bini. Pak. Aku tak raya bini. Kenapa saya? Lagu cabut aku tak mahu. Baru aku sedari siapa diri ini, sebalik suratan cahaya cinta yang suci. Sedalam ruangan terlihat dalam diri hakikat cinta yang suci. Kenapa ni Abang nak nyesah? Nyesah? Dulu Abang tinggal saya. Sebab saya uduh. Abang pilih Tina Chami. Abang buat saya pergi gaji. Abang tak ingat? Tak ingat. Tak apalah, Abang. Setakat maaf dah ke Abang. Ya. Abang gila cari siapa yang Abang nak. Ya, ya. Pak. Ini dengan gue, Amin. Pak. Ya, aku ada. Aku maaf. Abang ini pergi. Aku mau. Abang minta maaf. Ayat saya kita kita mahal kita kita. Okey. Jangan gugah. Pak. Oh lagi. Ini kau pergi tadi tak? Okey. Apa betul maaf ber. Tak. Eh betul ah. Ya. Yalah. Ya lah lah. Abang abang nesa abang nesa. Saya maaf kau abang. Saya lupa gapo abang buat saya dulu. Ya. Tuturkan cahaya. Di hadapan berlingkup. Abel, jadi tinggal Abel. Haa, kita. Jangan tinggal Abel. Ini kan cuba. Apa itu? Pak!
Ya Allah. Abe? Ya. Mabuk lagi? Mabuk lagi. Abe ni gap apa, Be? Hari-hari Abe mabuk. Mabuk, mabuk. Balik judi. Judi. Mana-mana judi. Abe ni gap apa? Ajar ya Abe ni gap apa? Pak. Abe tak sayang ke hidup Be Abe? Pak. Tengok Abe lo ni. Kaya kok tu. Tak takut tu he kok? Tak takut he. Tak takut. Apa mabuk? Pak. Oh, tengok tu. Mabuk. Ni gap apa ni? Wato. Wato gap apa? Terkacau. Bibi nagok lah ni. Nagok? Abi nagok. Apa ngabe ni? Sejak ke abe kaya tu? Dia ya. Sejak gano hati abe gitu, okey saya duduk dia. Kita ni. Apa tahu ambil mula? Pecah. Bukan. Abe. Bagaimana? Kau kabar kedok ni? Kabar kedok? Kabar? Kabar lagu ni? Ya. Oh, tahu awak ambil mula foto? Pak. Abi hai abis lagu tu. Apa mana? Oh, mana? Abis. Abis. Dengar tak saya ke apa ni? Dengar. Sebila nak lagu ni? Sebila nak mabuk lagu ni? Mana muka mabuk abe? Mana muka mabuk? Oh nak tak pecah babi. Pak, repot. Tak muka pun. Pak. Nak tak pecah babi. Tak pecah lagi. Mungkin ya? Ya. Pak. Ruwi. Ruwi abe. Apa ngabe gini? Abe gapo ruwi? Judi pula. Apa abe dia guni eh? Aku nak ruwi, aku nak ruwi. Aku nak tes ayo lo ni deh. Saya mau awak tolong. Aku nak. Apa awak lagi? Saya ruwi. Saya ruwi awak. Mana telefon? Saya tak ada telefon abe. Ada. Mari tepo. Tak ada. Apa abe? Belum bokek. Tak ada. Abe tolonglah. Abe. Tak ada lah. Mari tepo. Tak ada abe, tolonglah. Kau nak jugak deh. Ah, nak jugak. Nak jugak telefon. Ha. Ha. Eh, oya. Ha. Putus apa oya? Saya bermula. Alah. Oh, sambung dah. Mak yo. Nak yogurt, Mat? Nak yogurt. Habis aku nak jual? Tak, nak jual. Pasal nak kacik kena? Aku nak jual ke tu? Habis. Pandanglah aku, hembuskan nafasmu. Kerana Luteh. Aku... Pak! Luteh mana? Eh? Luteh. Menurui? Teka. Minta hutang. You mau minta hutang kan? Mau pinjam uang sama saya? Sama saya tu hutang lah. Hutang saya tak ada hutang sama you. You mau pinjam saya kan? Saya pun pinjam sama you. Piti orang nak, jangan hutang orang nak. Itulah. Piti tu apa? Piti tu orang nak guna lah. Pak. You apa bikin mau piti? Tak gurau lah. Saya tak gurau. Piti nak saya pun tak ada gurau sama you. Ya, weh lah. Wah, weh lah. Berapa you mau pinjam? 200. Mana boleh 200? Kalau biasa sama pinjam sama saya 2000, 20 sen, 2 ringgit. 200 banyak-banyak ha. 3000 lah. Ah. Sekarang? Ha. You tengok ini wang. Ha. You ada nampak ke? Ya, nampak. You jangan tengok sana lah. Sini tengoklah. Ya. Saya tengok apa begini? You tengok sini wang. Ya. Sini ada 3000. 3000. Ha. Apa? Apa pa? 3000. Ha. 6000 nak. Tadi you cakap sama saya mau 3000, belakang 6000. Sekarang apa macam saya mau korek? Tak, saya tak boleh gitu. Apa macam saya mau korek? Sekarang you angkat 3000 dulu boleh kah? Tak boleh. Saya hutang sampai 3000. Hutang. Saya pula hutang sampai 3000. Ini macam boleh? Ini wang, you kasih you punya mak. Kasih you punya bapa. You punya bapa. You punya wang, kasih you punya bapa. You punya bapa. Haa, bapa. Ajarlah, tak boleh. You punya bapa. Haa, bapa. Bapa. Pak. Haa.
You kasi you punya adik. Kasi punya adik. Bukan saya punya adik, you punya adik. Ah, you punya adik. Ah, kita punya adik. Ah. Belakang kasi you punya makcik sikit, ha? Makcik sikit apa? Bukan saya punya makcik. You punya makcik. You punya makcik. Ah. You. Ah, you ya. Yeah. Saya. Ha, ni dah saya. Ah, okey. Jalan. Baliklah. Mesti bayar tau. Ya, lagi balik. Mana. You mesti bayar sama saya 3 hari. Ha. You tara 3 hari tara mari cari saya, saya cari sama you. Apa saya juga tahu. Jalan. Eh, salamlah. Salamlah ini. Salam. Oh, tak ayat tak salam. Oh. Pegang betul lah. You pegang ini macam, you pegang ini macam. Eh, bukan. Ini macam. Eh, macam mana? Ini macam. Weh lah. Ha. Ha, itu. Eh, 1, 2, 3. You salam sama saya 5 macam lah. Apa saya juga tahu. Boleh. Ah, pula. Aduh. Oh, seluruh kau. Bukan punya boleh. Susu. Eh, mula. Ah. Ini macam. Mari. Ini macam. Okey. Ini macam. Okey. Ya? Oh, yo, dapat uang. Okey. Dapat uang tu. Pada deh ini aku. Yelah dah. Ya, apa dah cakap? Walau dah ada bayar hutang. Sekarang balik lah. Hutang boleh balik sekarang. Hutang tak bayar tu weh. Kau hutang tak bayar. Saya hutang sama you kan hutang sama saya. Yalah tahulah. Ini 5,000 witi. Eh, tak boleh. Tadi muka cakap sama aku 6,000. 6,000 lah tahu dah. Ah, balik pergi. Keluar. Lagi cakap banyak ni budak. Okey. Lagi 2 jam lagi sebenarnya. Eh, alah. Nantilah orang belum habis kad lagi. Dia banyak kacau punya orang. Bisikan aku, katakan cintamu. Spektor. Nama kau apa Spektor ni? Mama Aswa Kebek Lekman. Panggil? You. Panggil you. Spektor, Spektor ni boleh balas mana? Cerai? Ah, cerai. Boleh cerai? Ah, cerai. Baru jadi polis ke? Ah, baru jadi polis. Okay, tak tahu weh lagi. Mama saya tahu weh, saya tak tahu weh. Tak mau baru beli medin ke? Ah, baru beli ade. Oh, sipe. Wakak. Wakak. Saya nak ngadu ni. Ah, boleh lah. Rumah saya tu, tok laki saya kelik-kelik mabuk. Malam-malam main judi. Yete saya habis dah bagi rumah dia jual. Saya tak tahu dia, saya tak tahu ke kanu tu. Boleh tak awak tahu saya? Nak ikat dia ke? Nak buat gimana ke? Boleh? Boleh gitu ya? Itu tugas saya. Oh, itu tugas. Terima kasih. Sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya sudah jumpa sama ini orang. Saya punya uang mana? Mana? Uang! Wei. Ha! Allah! Pasal tak tahu? Tak tahu mana. Itu hari you jadi sama saya, mau bayar sama saya 3,000! 3,000 tu mahal. 20% pun you belum bayar sama saya lagi. You tahu lah. Tahu, tak ingat lah. Di sini, mari. Uang mana? Ha? Pitih mana pitih? Pitih? Mana? Ha? Mana saya punya uang? Oh, rumah ni. Rumah? Pak. Beli rumah. Ayo angkat. Pergi angkat lah. Tahu tu jauh. Tengok, you punya uang ada berapa? Tengok. Tak ada. Tengok. Tak gurau. Uang, tak gurau. Air. Eh, kawan. Sekarang macam mana saya punya uang? Duit. Piti saya mana? Ya. Sekarang saya mau hantam sama you. Hantam sama you. Sekarang saya boleh hantam, ha? Ya. Rumah hantam. Ha. Eh, kat mana tu? Hantar kau mana? Bukan hantam belakang, lain macam hantam. Hantar kau ni. Sekarang mari saya hantam sama you. Hei! Mari saya. Saya mau hantam sama you sekarang. You, sekarang lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya nak ikut awak. Ya. Awak bercuri. Curi? Ambil piti isteri awak. Saya inspektor ni. Inspektor? Polis. Polis mana?
Cigas. Cigas, oh jauh. Oh jauh. Saya kena iga awak. Ya, apa? Awak minum air ayo. Ayah, ya. Awak minum tu berdosa ya? Berdosa. Ah, berdosa. Berdosa. Jangan balik mabu-mabu, isteri jadi marah nanti. Marah. Marah. Oh, marah nanti. Apa marah? Bah, kita ni kena hidup, kena kita ni semua manusia kena cermolek. Pak. Jangan minum air ayo. Ayo. Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Ha. Berdosa. Berdosa. Apa berdosa? Awak minum air kot tadi. Ya. Saya kena igat awak bagi ke balai. Ya. Dia diam. Duduk. Duduk. Saya suka awak. Duduk. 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 Okey. Duduk diam. Duduk. Kumpul pun. Tak usah lah si. Tunggu. Apa cara saja si? Awak kena awak minum air kot tali. Tali. Apa cik pendek? Ba cewek ada saya. Okey, okey, kalau okey atau apa kita kena sabar. Ha, jangan lawan orang itu saya. Tahu. Jalan. Lagi. Ada. Okey. Okey, masuk. Okey. Jadi ah. Yang di mana-mana? Jadi ah. Saya kena jaga awak. Ya. Awak duduk diam tu. Merci. Ya. Nama dekat kita kewe. Apa tahun ni kita kewe? Minggu. Minggu apanya? Dua tahun dah. Dua tahun ni. Oh, baik. Dua tahun dah kita kewe. Okey, terima kasih. Tu, boleh lah kita nikah. Habis si semut. Semut. Tu masuk semut ni. Hello semut. Buai semut ni. Mi, ya Allah, buai semut ni. Mi kan mi gok sini gitu ni. Oh. Kita dekat sinilah panah. Alhulu. Panah ada sini dekat sini okey. Mi tak gerak mi. Mana ada Syami ke? Syami tak ada oh. Tak ada Syami. Si. Ya. Tu kalau macam lepas kita nikah, kita nak nikah tak lama dekat berapa minggu lagi kita nak nikah? Seminggu. Seminggu lagi kan? Ah, seminggu. Kita gawe seminggu, lepas tu kita nak nikah seminggu lagi. Oh. Okey. Lepas tu, kalau kita nak nikah, Wan nak ambil hasil beli satu produk ni. Boleh tak? Satu produk boleh? Setiap bulan Wan nak ambil hasil beli satu produk ni. Satu produk? Ni lah produk dia. Marima Grace Juice. Apa? Margaret Juice. Bukan Margaret Juice. Marima Grace Juice. Marima Margaret Juice. Marima Margaret Juice ni, Wan ni makan seumur before ni. So, lepas ni, habis hasil kena beli setiap bulan lah Wan ni. Sebab dia comel untuk kulit. Kulit kita ni jadi putih. Lepas tu untuk aset-aset wanita luar dalam. Ha. Abang Asin nak bini comel? Boleh. Ha, siapa bini Abang Asin? Wani. Ha, Wani. Tengok sini. Tengok apa tengok situ? Oh, tak ada siapa situ. Tengok sini. Tengok Wani. Ha, okey. Lepas tu, abang tengok dah. Nanti abang Asin beli dah. Boleh, beli. Okey, kita nak nikah tak lama dekat. Ha. Kita kena praktis nikah. Ha. Ha. Okey. So, mula-mula kita kena senyum. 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 Lepas tu kita kena tangan dekat sini. Lepas tu kena duduk rapat. Kita mari sini rapat. Ya lah, mana boleh. Boleh. Mari rapat sikit. Mi, ambil gurau lah Mi. Gitu Mi. Mi tak ada. Okay. Siapa ada? Tak ada. Mi tak ada ke? Tak ada. Oh, Mi. Berat Mi. Mi. Berat Mi. Lepas tu senyum. Senyum lah. Senyum. Happy tak? Happy. Ha, duduk malak. Duduk malak. Okey. Lepas tu Wani ayak. Oh, kalau kameraman ayak. Okey, cepat. Sarung cicing, kan? Ya, cicing. Patut saya kena bubuh cicing lah. Ni kena bubuh cicing ke tak kena? Ni tak ada. Ni ada ke? Bubuh cicing ke? Tak ada kan? Pergi. Mi. Ada mi ke? Sami tak ada.
Pegak ya, Mami. Rukuk mana? Di sini. Mi, tak gerak, Mi. Ah, okey, jangan. Bubuh malak, Mi. Tak masuk, jatuh. Eh, nak jatuh dah. Bubuh malak. Ay, buat lu cukup gitu, kita tebal lah lu. Bubuh malak. Cepat bubuh malak. Mana pun. Cepatlah. Di sini dah. Ha, bubuh ya. Apa ketah tangan tu? Bergetah apa? Ha, bijak. Salah jari, jari ni. Ha, cepat. Ha, boleh dah tu? Bubuh malak. Oh, dah kurang ni. Cepatlah. Lewat dah ni. Okey, bijak. Terima kasih. Bubuh malak. Ya. Bijak. Ha, terima kasih. Okey. Terima kasih. Lepas tu kita duduk gini mula. Ya. Duduk gini kena senyum balik. Senyum balik. Ya. Tengoklah Wan ni. Tengok. Ha, ha. Kita kena buat gini. Isui. Okey, bila. Habis macam Wan ni buat gini. Ya, Mi. Pak. Asyik pula sweet-sweet gitu. Ya. Cepat dah rapat, jangan lari. Bapak, ha, minta gerai. Lepas tu kalau dia suruh ambil gambar dekat. Eh? Kalau dia suruh ambil gambar dekat-dekat. Sambil sambil. Pak. Kalau cameraman suruh ambil gambar dekat-dekat. Tak. Dia dah dekat-dekat lah gini. Mi, minta gerai, Mi. Olo. Asyik kena lari. Bapa nak lari? Nak nikah ke tak asyik? Boleh. Nak nikah? Ha, boleh. Masa nikah lagi. Eh, jangan. Ha, jangan dia balik. Ya. Dia dekat gini. Tak gerai. Tak gerai. Mi. Mana boleh pisinya? Oh, pis. Tak senyum. Tanya. Lepas tu kena pegi tangan. Boleh tak? Kena pegi tangan. Boleh tak? Dia kena pegi gini. Mana boleh, Mi? Gitu, Mi? Boleh lah. Mi? Cepatlah. Mi? Tak ada. Mi ada ke? Mi tak ada. Mi tak ada. Mi? Cepatlah. Pegi tangan apa? Pegi tangan. Oh, pegi. Cepatlah Wani nak pegi tangan ni. Kita pegi tangan apa? Dia gini? Gini. Ha, lepas tu Wani sarut tangan dah. Berapa pun tak? Lepas tu nak ambil gambar kan? Oh, Mi nak ambil gambar ni? Tak gerai. Sami ada. Sami tak ada. Wan ni. Siapa ni? Awak. Awak tak lagi dengan Asih. Bapa, abang tapi bapa. Ba, saya tak terima jadi awak gerengan dia. Dia tu siapa? Ya tu Asih. Nanti macam apa? Pak. Pani. Saya. Ayo. Tak lagi dengan Asih awak. Saya. Pak. Ayo. Kecil ayo. Gaba. Tak wigewer. Bawa dah wigewer. Pak. Skri ayo, skri ayo. Syami suruh ayat kau buat ni. Suruh. Tak boleh game dengan Asih. Tak boleh game dengan Asih. Bapa. Bapa jik tu. Cuba ayah tak terima Wani dengan Abis Asih. Ayah kena terima Abis Asih mula tu. Asih tu siapa? Asih tu game Wani. Wani kewe lama dah dengan dia. Ya kejo ke apa? Ya kejo. Ya kejo kena sate. Kena sate ya. Boleh boleh apa sih? Dia boleh 9,000 sebulan ayo. 9,000. Ha. Wani ni kena dia. Ayo bui ko. Tak bui. Ayo tolonglah timbo dia ayo. Mai ku aja. Wani tu ke aja. Mai ku aja deh. Wani minta maaf ayo. Makin napa ke? Pak. Ayah nak napa Wani? Ayah tak pernah pun jetik Wani. Mana jetik? Wani nak nikah dengan Abis Asih ayah. Ayah nak nikah juga tu baik rumah ni. Ayah halang Wani. Ah. Tu baik. Wani nak duduk mana? Wani tak ada rumah dah. Tu baik. Ayah. Tu baik. Ayah. Ayah tolonglah ayah. Ayah, tolonglah ayah. Aku tak si tengok muka. Muka siapa? Muka Wani. Tobik. Tobik. Selalu pergi dengan kelukaan ini. Ku mengalah. Ayah tak bui dah kita nikah Abis Asih. Tak bui dah nikah. Tapi kita kena nikah. Ya, nikah. Tapi kita nak buat gano. Habis itu yang membantu. Pak. Membantu. Sungguh? Ya. Kalau habis itu yang membantu,
Abang Asri tolong lak sikit boleh? Tolong lak sikit lah. Saya tak pergilah tisu ni. Ya. Pergi. Saya tak tahu. Lak sikit lah. Mana? Cepatlah. Saya tak tahu. Lak mata ni sikit ya. Ni, kena mata orang mengaknya ni. Terima kasih. Laklah sikit. Kenapa? Laklah ayat. Bang. Ayat mu saya kaku. Ya. Cepat lak ni. Lak. Cepat lak, lak, lak. Lak. Ayat saya. Lak sikit ya. Ya, dah, terima kasih. Pijak dah tu. Ha, ya dah. Pijak aku. Tak apalah. Ha? Kalau gitu. Ha. Kita jumpa ayuh esok. Kita minta restu nikah. Okey, nikah. Dek. Biasi. Memutar kata. Malah kau tuduh akulah segala penyebabnya. Abang Asri nak jumpa ayuh. Ayuh. Abang Asri kena patung. Patung. Pandah kau. Pandah. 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 Baiklah. Misalnya. Aku ayuh. Siapa tu? Assalamualaikum, Ayah. Waalaikumsalam. Hari ni, Wani bawa Abang Asri nak jumpa Ayah. Wani nak minta restu nak nikah. Okey, boleh. Abang Asri nak patuh dengan Ayah, boleh? Ah, boleh, boleh. Kita pergi makan roti, cicah gula. Bang. Kelik-kelik, basuh pinggang. Pergi kedai, jalan kaki. Jalan kaki. Balik rumah. Ha. Letih-letih. Ha. Urut betinya. Urut betinya. Ha. Pergi sekolah. Naik motor. Kelik sekolah. Mak tanya. Gimana? Pergi... Pergi baca. Nak kata. Ha. Di tepi jalan tu jam. Pak. Di tepi jalan tu. Jam. Lambat sapu. Lapu isyarat warna hijau tu. Lambat. Lambat sapu isyarat warna hijau. Ha. Kita mari kau ni dulu baru kita jalan. Di masjid maya. Maya jemaah. Klik. Ha. Tahu lah. Tahu. Gi ke lumpur main gitar. Main gitar. Balik rumah putus tali gitar. Putus tali gitar. Oh. Bangun pagi main sungai. Nak nikah boleh? Pak. Gi kedong. Balik rumah letih-letih. Letih-letih. Tak boleh. Pak. Tak boleh. Ha, tak boleh. Gi Selawak, naik kereta. Nak nikah juga? Gi sejik nyasika. Ha. Balik rumah. Ha. Lain dah kena luar. Kena luar. Air stu. Air stu. Ha. Gi Singapura, kereta. Balik-balik. Terima kasih, Ayah. Terima kasih, Ayah. Selamat. Jaga malik mana tu? Ha. Anak ayah? Anak ayah. Memang memang comel. Ambil comel. Cantik tu. Sama peminat. Ya. Peminat. Saya dulu. Okey. Anak murid? Ha? Okey, boleh tolong kenalkan diri dulu. Okey, ni nama apa ni? Asif. Bangun. Nama? Asif. Nama panjang? Asif bin Suhaimi. Asif bin Suhaimi. Ha. Umur berapa? 35. 35? Ha. Duduk. Tai mana tak pakar tu? Tak tahu. Ha? Tak bawa. Tinggal. Awak nak ngaji ke tak? Tahu. Ngaji ke. Pakai tak bawa ni? Tahu. Pakai gini lah. Pakai gini cikgu. Okey. Awak pula nama berapa? Nama Asif bin Suhaimi. Lekman. Umur 21. Ni 35, ni 21? Ha. Baju tadika? Baju tadika itu. Duduk. Ha. Tengok, cikgu duduk marah saya. Oh, cikgu duduk marah saya. Okey. Okey. Ha. Hari ni saya ada tugas. Tugas. Saya nak awak eja. Di sini ada nap kat air, saya akan bagi 3 sore. 3 sore. Okey, mula-mula Asri bangun dulu. Ha. Okey. Eja ke apa? Okey, saya nak awak eja extraordinary. Okey? Ha. Extraordinary. Okey. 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 Saya nak awak eja ni. Ha. Apartment. Ha. Apartment. Oh. Oh, pandai. Ni pula eja ni.
Replacement. Displacement. R E I E S M E. Esme. Esme. Ha. Replacement. Displacement. Replacement. Displacement. Eh, jom kali lagi. Eh. Is A Miss Esme. Okey, bijak. Okey, awak duduk. Ha, okey. Oh, ambulok. Okey. Ni yang tiga ni sudah selesai. Ni pula tiga lah pula, awak pula. Allah. Ha, tadika ni. Tadika, ya. Saya nak awak ajar experience. Datuk. Sit down, Datuk. Okey, Datuk. Selamat, Pak. Selamat jalan. Selamat pagi. Selamat pagi, selamat jalan. Okey, okey. Datuk, Datuk Ashraf Hakim, is it? Ashraf Hakim bin Luqman. Okey, Datuk. Why you late, Datuk? Pukul 10.11. Okey. Why you late? I know late. Oh, you know late. Okey, okey. I'm early. I'm early. Okey, Datuk. You come from your office? Ana go dari my office. Oh, datang dari office lah. Okey, Datuk. I'm so excited to meet you, Datuk. You excited to meet me? I know good admin. Good admin. Oh, you good admin. Yo, Datuk. How's your business now, Datuk? Pada saya buat bodoh. Oh, your uncle make bodoh? Oh. Ni. It. Oh, it. Ah. You business bodoh now? Yes. Bodoh dah patah. Okay, Datuk. Oh, Datuk. What is this, Datuk? What? Botol panjang. Botol panjang. Yes. Botol bodoh? Ah, yes. Okay, Datuk. Oh, Datuk. Datuk. It. Okay. Call waiter. Gi sana. No, you just say, we are Datuk. Oh, Datuk. Nurse. Kak. Nurse. You think this is hospital, you nurse? I know. Come. Datuk Asro want to eat? Want to order? You hungry? Datuk hungry? I know not hungry. Nangri? Yeah. What is that, Datuk? Nangri? I know why is what are you say. Kursi. Okay, wait, Datuk. Ada. What want to ada? I Nescafe. Nescafe like this? Yes. Okay, one. Yes. One. Okay, no. No. Thank you. Thank you very much. Oh, Datuk. By the way, Datuk. Yes, we are. This is the first time we meet, right? This is the first time we meet, and I actually I don't know what's your background, what's your company, what's your business. Yeah. So I want to ask you, where do you live? I go dari Kebi Mall, at least. Nah, at least Kebi Mall. Okay, Datuk. Okay. Okay, Datuk. I'm drink first, okay? Okay. Alright. Oh, sedap. Okay, Datuk. Actually, I come here. This is not a purpose of business or whatever. Whatever. Yes. But I heard. What? You have a beautiful daughter, right? Okay, daughter. What is your daughter's name? I nak go dari skop pizza. Panjang nama. That is her name. Undergo from hospital. Mari office. Okay. Oh, your daughter is very beautiful and I know mestilah datuk ke orang kaya. Saya pun kaya mestilah datuk nak pasang menantu yang kaya. Right. Okay. So, right. Saya boleh nak tawarkan diri saya
to marry your daughter. Can? Can. And then we can make a lot of project together if I marry your daughter. Okay. I'm agree. You agree? I don't agree. No, no, agree. Okay. Okay. Thank you, Datuk. Thank you. Okay. We wait coffee, okay? Okay, coffee. Ni. What? Asam asam masam. Pak. Late. Oh, itulah. Aduh. Daddy, please. Daddy. I know, please. Daddy, listen to me first, Daddy. I already have a boyfriend. I know girlfriend. I know girlfriend. Daddy, please. Sorry, nak kau ambil asis juga. Tak usah kau lain. I know girlfriend. No. Asis. You cannot girlfriend. Girlfriend, he's my boyfriend. I know. No, Daddy, please. No way. No, kenapa? Daddy, he's my boyfriend. I know girlfriend. Fuck. You understand? No, I don't understand. I don't know. Why you don't know, Daddy? Just please terima dia, Daddy. You miskin. Daddy, jangan ukur orang berdasarkan harta, Daddy. Harta kita boleh cari. Orang baik ni kita tak jumpa dah, Daddy. Please. You cannot, please. Daddy, I'm begging you, please. I nak go dari kereta. I nak go dari kereta. Ni gana duduk gana pintu ni. Yo, gana ni. Daddy I nak jodoh kan I dengan orang lain. Oh, jomlah kita lari. Lari mana? Yo, I bawa dia ni beg ni. Cepatlah you, jomlah kita pergi lari. Lari mana? Larilah mana-mana je. Jomlah. Lagi mana? Lari, mainlah you. Tak saluh tu. Tak saluh tak apa, mainlah. Lagi tu saluh. Tak saluh, mainlah naik. Main naik motor, naik motor. Mana? Tu naik motor ni. Ayo, main lagi gitu. Tak apa, ayo okey je. Naik motor ni pun tak apa. Okey, tak apa. Okey, saya nak gahong pahala hutan. Hah? Tak apa, tak apa. Start. Kau ni. Maksud suka ni, aku nak sakit motor punya suka lah. Kau ni agam. Pak. Sadi lah salah. Pak. Tak gurah? Tak gurah. Hey. Start. You cepatlah you. Nanti Daddy I tengok cepat. Mana Daddy tengok mana? Nanti takut Daddy I tumbih. Lebak. Tengok mana? Cepatlah. Mana tengok? Tu orang ni tengok. Ya. Alah pesel lah you. Start. Betul. Nak mutu. Cepat start. Cepatlah you. Gimana? Jomlah tak apa kita pergi mana-mana je pun. Cepatlah start. You. Mas tak saya tak ayo. Oh ni nama mu tu gitu. Pak. Tak. Pempeng. Gitu bisanya bunyi motor you. Pempeng. Bisa. Relax. Tak ayo ayo bisa tak? Cepatlah. Cepatlah start. Kita kita start dulu. Tak. You cepat you nanti dia ai mari. Cepat you. Sabar, nak start motor. Oh, start. Nenek lorak lah. Kita ni. Sabar, kena sabar tu orang royak ni. Tak apa, tepilah. I biar I start lah. You payuh sangat, you nak start. You, mari sini kita geng dua. Ya. Eh, kena start dulu. Weh, mi kahwin, payuh nak motor orang ni. Cepatlah naik. Mi, gana mi. Cepat. Yeah. Cepat lagi nanti dia ai mari, cepat naik. Mana dia? You. Tuan nak ajar start motor. You mana? You. Bukan you ni. Pak. Mainlah tuan nak ajar start motor ni. Hidup mana? Kerelah. Yang suka orang nak start motor. Tasha, anda go ke mana tu? Juga kasih ni kan ni. Boleh nak ke anak datuk. Tapi satu syarat.
Kita teka dulu. Okey. Ya. Mana makan nega pun kita boleh boleh makan sedap. Sedap tu. Sedap. Sedap. Sedap tu dia tu. Ya, siapa main manis. Manis. Dia? Puri ya, tak? Acik dah? Acik. Bapak. Bapak. Tapi pun ke apa? Apa macam mana? Hitam ke? Merah ke? Apa? Salah. Tapi ke apa? Apa? Ini. Kedai ke apa kita boleh naik? Pak. Kedai ke apa? Kita boleh naik. Later. Acik dah? Ha. Onda. Pokok ke apa pada comel? Pokok ke apa? Pokok. Pokok. Ha. Apa ke dia? Salah. Tu salah tu pokok dia tu. Pokok apa? Pokok padi. Kita pergi baru buat gapo? Baru. Kita pergi baru buat gapo? Pergi pagi. Ha. Balik sampai gelap. Sampai gelap. Ya naik gapo? Ya naik gapo? Grab. Acik dah? Ha. Naik mesin padi. Mesin padi. Oh, bandar tu. Kereta gapo apa di comel? Kereta Alfa. Alfa. Salah. Kereta Mawi, putih. Lu putih? Ya. Eh, Alfa comel juga. Eh, tak salah tu. Eh, comel. Comel. Oh, ya. Nampak, nampak depan jahat ada kita tengok. Nampak jahat tu. Oh. Cawai gapo kita boleh buai? Cawai? Tebing. Acik dah? Ya. Gelah lah. Kita ambil air tu, kita buh dari gelah tu. Ha, buh bahagia gelah lah. Tebing lah panggil. Tebing? Tebing. Aku panggil tebing. Tebing tu, ia panggil apa? Buat air gu, sebut teh. Sebut, kucar-kucar, bergula. Minum. Minum? Ya. Tak ada cica-cica? Tak ada cica-cica. Air gap, gelah gapo paling kecil? Pak. Ia lapik kaca? Pak. Ada takar tu. Gelah. Yo, gelah kaca. Salah. Melu. Melu. Ha, buah gelah melu. Manusia gapo yo paling beki. Paling beki. Gajah. Acik dah. Ha. Gajah tu. Wilah gajah. Gajah. Tapi gapo besar kali. Tek. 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 Salah. Letok. Ha, panggil. Selalu ni daddy, semua teka-teki daddy, asyik boleh jawab dah. Daddy terima kasih. Terima kasih. Anak dah tu. Takkan dulu. Enak. Enak bawa skin on the skin dulu. Ya lah tu. Okey. Ni saya jumpa bagi awak ni. Dekat premis awak. So saya nak tahu. Awak dapat mana bagi ni? Tahu. Tak tahu kan? Nanya? Tahu. Kau tak tahu kan? Tahu. Boleh ada kat bilik tidur awak? Oh. Ha? Tidur ha? Mana tidur? Tidur lah. Kau tak tidur. Tak tidur mana curi? Tuti. Ya tak tidur mana. Ni gapo ni? Tahu. Benda ayah salah ni. Ayah nak mengaku juga ni. Apa ha? Mana tak boleh, tak boleh. Sebab ni bangun apa? Bukit kita. Baru bukit awaknya. Allah Akbar. Ni awak dapat mana ni? Awak curi mana ni? Ni gapo ni? Wow. Tak ada. Dadah? Ha. Mana awak dapat ni? Awak tahu tak dadah ni haram? Salah di sisi undang-undang kita. Oh, undang. Ha, ya, betul-betul. Faham betul apa awak curi juga? Ya, saya tahu. Betul. Eh? Saya tahu. Awak tengok mana? Tengok saya ni. Tengok saya. Ya. Ha? So, awak dengar aku tak ni bagi awak? Dengar aku. Salah. Gandung. Apa gandung ni? Salah. Gandung kau dadah ni? Dadah. Tak ada kata gandung. Dadah. Dadah. So, awak bagi awak lah ni. Awak dapat mana bagi ni? Denu. Mana denu? Mana ni? Eh, tanya kami. Ha? Oh, rumah. Rumah mana awak ambil ni? Rumah apa? Siapa pengedar bagi ke awak ni, benda ni? Hai. Ada orang. Siapa ada orang tu? Tak tahu dah. Tak tahu siapa yang ngodak. Mereka ada di sini dah. Dah. Tapi nak sini dengan no, ya. Yeah. Sebenarnya ada roda lah. Ha, so, awak curi? Ada roda. Pak kita curi. Pak, dah ada orang curi je lah. Dok buka saya, buka saya. So, kalau awak tak singgah aku juga, saya akan panggil inspektor besar lah.
So dia akan siasat awak pula. Tuan? Asalnya kau sana boleh pergi pelik ceras. Memang aku. Mengaku kalau dok ngaku. Tak ngaku. Masuk berjaga. Tak ngaku. Ngaku cepat. Tak ngaku. Ngaku. Tak ngaku. Aku ni polis. Polis mana? Kamera. Kamera. Ui, naunya. Moisa ada. Dah ada. Ada apa? Tu bukti ada. Bukti dah ada tu. Ni bukti ni. Ni bukti lah. Ganda lah. Ada tu. Dah ada. Tahu ni orang ni. Memang aku. Enggak aku cepat. Enggak apa ni tuan. Kio ni. Ini. Enggak ngaku sih. Jadi aku lagi balik. Ngaku, ngaku. Ngaku. Ya. Yang ngaku puas. Ngaku. Tak ngaku, tak ngaku. Ngaku. Tak ngaku. Memang ngaku. Bukan pasal saya. Tak pasal apa? Bukan pasal Peter. Bukan pasal saya. Bukan pasal apa? Orang lain. Ini bukti yang ada depan mata saya. Gila. Kalau mu nak ngaku, aku akikah. Tak pula. Wajib sungguh ni. Kita denda dia, tuan. Sebab dia tak sing ngaku. Okey, saya denda awak. Denda? Apa? Awak pergi balai. Balai mana? Kita duduk balai dah ni, tuan. Baik orang ngaku. Kena? Ngaku cepat. Ngaku cepat. Saya ngaku lah. Okey. Tak ngaku. Ngaku. Baik ngaku. Tak ada. Tak ngaku. Ngaku cepat. Tak ngaku. Tak apalah tuan. Kita lepas dulu dia. Baik. Sebab dia tak sing ngaku lagi ni. Saya akan lepas awak. Lepas awak. Ya. Yes. Kalau you buat lagi saya akan tahan awak. Yalah. Oi. You kena kena dengar. Tengok sini. Tak sendir. Tengok tuan. Kalau dia ada report saya akan pergi rumah lah. Pergi rumah ya. Cari awak. Siapa dapat? Siapa dapat? Kita akan sebu. Kita akan sebu. Saya akan sebulah. Sebu. Yang mata saya. Yang mata saya. Ya. Nyala luah dah. Pak. Mata luah dah. Ya. Kalau awak pencuri lagi, saya gam. Bagi balah. Gebalah. Mana? Paling cerah. Paling cerah, jauh. Saya tak awak dari jaga 2 tahun. 2 tahun? Jauh 2 tahun? 2 tahun. Apa? Balik? Ya. Tunggu lah. Ya. Tunggu lah. Ye. Ni jang. Tu ni jang pun lah ni. Yalah. Ha? Lu apa? Sini tu tak? Okey, ni hentuh cihui lah, ni sama. Cihui lah, sini suka. Cakap bahasa Melayu. Bahasa Melayu lah. Macam mana boleh kantor eh, punya? Tahu nak kata orang kena saja kata. Ni zaman saya dah rugi hentuh lah. Cik, surat 7 juta tau. 7 juta? Tiga orang ini tak baru, okey? Tahu. Ha? Baru ni. Lu mau kerja ke tak mau ni? Mau. Lu tahu tak, saya sudah rugi banyak? Rugi banyak lah. Ayuh, jangan cokong lu ni. Ni jangan kerja tak mau ke? Lu apa? Siapa lah? Tahu tak? Tu ni jang pun dah ni. Tak tahulah. Ni jang woi jing hantar rugi mah. Tu rugi mana? Lu apa sini ke lu? Cakap bahasa Melayu. Bahasa Melayu lah. Lu apa? Bang. Lu apa? Lu apa? Siapa bos sekarang ni? Lu ke wa? Wa. Lu ke wa? Wa. Siapa bagi gaji? Siapa bagi gaji? Tak biar. Saya lah. Lu cakap sama wa, jangan cakap sama kamera. Oh, yalah, salah. Tak pandang sini. Tak pandang lah. Pandang sini eh. Pandang sini je. Mata pandang sini. Wah cakap sama lu. Gitu. Okey, sekarang ni lu mau kerja ke tak mau? Mana balik tu? Lah putus ke. Lu mau kerja ke tak nak ni? Tak. Boleh. Boleh apa? Ya. Boleh lah. Nasib baik buah tak peluru tau. Ha, ada kuru tak apa. Tak ada kuru. Mesti cakap. Peluru. Ya, peluru. Yeah. Peluru. Kau memang. Tak apa, gua kasih lu last chance, okey? Jangan suka. Tak suka. Tak suka. Jangan cocok dah elu, ni je kau leh ya. Tiada bayau. Kau nak ada dongsi cia ben. Kau dah. Aku dah. Dah, cepat tu. Yes. Kena siap tu. Yes.
Barang beli ada. Barang beli kena bayar jual. Jual. Yes. Tuan. Oh. Macam mana kes hari tu, tuan? Apa tindakan kita nak buat? Kita akan settlekan biar cepat mungkin. Benda tu tak berlaku lagi. Tapi kan lo ni banyak dah kisah dia ni, tuan. Banyak dah lo ni pengedar-pengedar dadah ni. Membeluasa dah lo ni ni. So, apa kita nak buat ni biar set dia ni tak jual dah dadah ni? Kena cari dia lah. Tapi kan kita nak cari set dia tu, tuan? Masih ada kawasan ni je. Dia dah akan lari. Ini mesti ada dia punya toke besar ni, tuan. Apa pendapat tuan? Tahu, payah tu nak cari tu. Nak dapat dia tu payah. Aku orang lain report kita lah. Kita kena pergi derah-derah aku set dia lah. Jom pergi rumah dia. Rumah dia? Masalahnya lo ni, tuan, kita tak tahu lokasi set dia ni. Sebabnya set dia ni banyak tempat. Banyak tempat untuk set dia sembunyi ke apa banyak. Masa kita tak tahu. Tuan rasa tu kita nak cari mana dia? Payah juga tempat dia tu. Hmm. Tapi kita tengok dalam CCTV dulu lah. CCTV? CCTV mana tu? Ke balai. Ke balai. Lepas tu tuan rasa, okey? Lepas tu, bila dapat bukti, baru kita pergi cari. Lepas kita dapat bukti semua tu, kita pergi sebu set dia. Sebab set dia ni mesti ada ni, pohon besar ni, okey, tuan? Apa pendapat tuan? Kita... Mata-mata. Kita nak cari dia juga pergi ke balai. Ke balai? Lepas tu, kena ikut... Mata-mata. Kena ikut undang-undang. Naik undang-undang. Ikut undang-undang, tuan, eh? Jalan, tuan. Nanti kita siasat lah, deh. Siasat. Sebab benda ni tak boleh dibiarkan gini, tuan. Mata. Makan ke apa, lu? Ke fa famous ke yang jing hao de. Ke yang jing hen hao, hen hao. 你有近视咧，你就可以测。像拉布恩焦个拉布恩得盖个， lu boleh makan Ainun Beauty. Yes. Okay. Yes. Lu mau ga?
Kau ni, kau ni. Kau ni. Miss, miss. Kau ni pas. Kau jangan. Jangan gerak. Mau mencuri ya? Pak. Tak. Miss ada dah. Mu tak ingat aku lah. Pak. Mu tak ingat aku. Tak perlu suka. Dah lucu pun. Bagaimana? Agak jangan. Agak jangan. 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 Letak bawah. Agak. Assalamualaikum, nama saya Mama Aswah Kewil Kemal. Kemal. Orang kat rumah tu panggil you lah? You. You golok? You golok tu. Okey, duduk. Okey. Hari ni ajar apa cikgu? Sain. Sain tu. Sain dah, saya ajar sains. Ajar sains? Oi, sain. Okey, je lah. Cikgu asyik suka. Dudi asyik. Dah. Apa tu cikgu? Tunggu saya buat, boleh tahulah. Awak dah dengar lah. Baik cikgu. Okay, saya nak marah awak, saya nak tolong awak ni. Okey, ajar sekarang. Gak apa? Tu. Gak apa cikgu? Saya. Ha. Di edar di yudu. Burung madu. Di apa di yudu. Burung napa. Kenapa? Cikgu, saya rasa Asif pandai mengeja, cikgu. Okey, ajar. Di edar di burung, burung madu. Oh, saya pula. Di udu, burung madu, awang biru. Cikgu, kita belajar bahasa Inggeris lah pula. Boleh. Sebab saya banyak benda tak tahu ni. Okey. Cikgu, kalau orang tanya, who are you, saya kena jawab ke apa? Fine. Kalau dia tanya, what is your name? Yes. Yes. Hari ni saya nak spotek. Dua hari dah spotek ni. Spotek, ya, betul. Tak tanya di atas. Tak sana? Ya, ya. Oh, aku jauh tu. Wang tu, saya tak apa-apa. Tak ada lah, aku tanya pun sampai. Oh, kuku, apa itu tu? Saya tak ingat ke tak? Dia panjang sama. Sali dah panjang gitu, nak pendek. Nak pendek? Wih, bahaya. Naik kuku saya. Bersih. Bersih, betul lah cikgu. Bapa awak suka ke saya? Awak gelap ke saya? Saja. Rambut? Rambut. Rambut. Hari ni bapa dah tes sokok ni. Tes sokok? Allah. Saya tak ingat cikgu. Baju alik luar. Stoki nak pakai bulut tu. Kasut mana kasut? Cikgu. Kosok gigi nak kosok lagi tu. Gigi dia tak kosok lah cikgu. Gigi tak kosok. Gigi tak kosok. Cikgu suruh dia buat gini. Ha. Cikgu duduk lah depan ni. Cikgu jangan lari. Cikgu tu cikgu. Buat si. Ha. Cikgu pang kau ni. Pala cikgu. Pala cikgu. Pala. Oh cikgu. Pala. Asyik buat. Oh, bang. Sebab ecah. Sebab ecah, bang. Cikgu, saya nak tanya lah cikgu. Gigi ni kena gosok. Batuk apa? Cikgu pening kau. Cikgu pening, cikgu pala. Adap betul tak mula. Betul mula. Faham, cikgu.
Okey, cikgu, cikgu. Okey. Oh, cikgu kau kuat bang. Cikgu. Cikgu. Okey, cikgu. Cikgu. Oh, power molek. Okey, boleh. Okey, okay. Malik kan cikgu ada video kerja sekolah ni? Oh. Saya siap dah, cikgu. Asih. Bapa gejo gejo si dok gejo ni. Pin saya tak ingat nak tulis. Tulislah sekarang juga. Cikgu asih tak siap kerja sekolah, cikgu nendalah dia. Ay, bangun. Allah, bangun. Gerak sikit. Hari ini dah siap kerja sekolah nak spotek lah. Spotek, ha, spotek. Denda cikgu. Denda. 2 tahun. 2 tahun. Oh, kita pergi beli saya nak? Boleh. Boleh cikgu? Saya kena denda lah. Denda boleh lah. 2 tahun. 2 tahun. Nama? Nama lah. Bila nak tubik? Esok lusa tubik lah. Bang. Nak dekat dah. Nak dekat lah. Ha, esok hari Rabu, esok lusa hari Khamis. Khamis, yes. Jom. Jom. Ciao. Jalan. Saya panggil awak ni. Ha. Ada tak kena sibling. Oh. Tak kena sibling. Gitu. Tak kena. Apa tu? Doktor sokok. Sokok. Doktor lecu. Lecu bang. Gigi. Tangan ni. Tangan ni. Tangan dua-dua. Allah kuku panjang. Tolong lemak ke nasi ku main masuk. Untuk ku main masuk. Haa. Oh. Cikgu tak masuk cikgu. Tak siapa lah cikgu lah. Cikgu lah. Oh, well. Okey. Okey. Kerja kolor siap. Allah. Mana buku? Mana bukunya? Awak kena... Rotel. Kena rotel lah. Selu ke tegah? Kalau tegah... Selu ni? Oh, saya suka. Pak. Selu. Selu. Pas dia gitu. Eh, cikgu. Kata, cikgu dah nak kembang kita. Nak lolok kau. Gitu lah. Siapa berdata nak kena? Gitu lah. Selu menatak gitu. Melakan lah ni. Tak sebab baca cikgu. Oh, tegah cikgu. Terah, kemar. Kemar? Pak. Terah lah. Okey, ayy, tak boleh aku. Tak boleh lagi tu. Nak aku. Ayy, tak boleh. Ayy. Yang suka je aku. Oh, ish. Selu. Tu. Selu. Ah, selu. Ah, cepat selu. Ah. Regah, selu gini. Cepatlah masuk ni. Masuk apa? Apa minit? Kau nak balik ni. Okey. Bini nak ngamuk tadi lagi. Lah apa ni? Main tangan. Kenapa tu? Kenapa dah? Acah ya. Kenapa dah? Sebab ada banyak hari. Banyak hari. Cikgu nama ke apa cikgu? Tengok kita. Cikgu nama ke apa? Mama Asra Kebel Kemal. Panggil. Tanya tu. Panggil. Tanya you. You. You tanya. Tegah lah. Tegah aku, tegah. Allah aku. Oh, selut. Acah selut aku lah. Okay, bismillah. Yang ni suka aku. Bismillah. Cikgu ni nyakar cikgu ni. Suka je. Oh ya, dah. Nanti suka. Selur cikgu lah. Ada gerah cikgu, tanya cikgu. Tak ada ino tu. Acah buat selur. Oh, selur. Runa tu. Selur buat selur. Buat gini. Rupa. Ya buat selur. Kalau juga pak, cabut tangan. Jangan gitu. Selu. Ha. Okey, tok kum siap lalu. Selu kau dah. Selu. Jangan suka yo. Ni sekolah ni. Jangan suka ni nak belajar ni. Ada. Tok kau selu ham. Pak. Pasal aku saya aku. Pak. Saya nak kecil nak tengok lucu ni. Ayo. Kecil ada dekat kelas ni. Suka selu kecil. Selu ya. Tengok selu dah. Jangan buat saya. Tak angin. Tak. Selu dah, yuk. Ah. Okey. Mereka kena selu sini ya? Okey. Ma, cikgu berdansi, ma. Cikgu berdansi. Bapa cikgu berdansi kita, cikgu? Oh, cikgu ni. Beratlah cikgu. Sabar. Dah berdansi, ha? Nebda kena bedah. Tahu kena bedah. Hang ini tengok. Nebda apa kena bedah? Allah, habis tangan anak emak. Sakit kau. Allah, sisi yang nyuluh gue habis minggu. Gue habis minggu. Siapa bedah ni? Siapa bedah? Cikgu. Cikgu mana bedah?
Cikgu tu. Cikgu tu cikgu apa? Cikgu Pare. Cikgu Pare? Oh. Ada nama Cikgu Pare? Ada Cikgu Pare. Bijak sekolah. Duk apa hasil kena bedah ni? Ha, dua kali tu. Tiga kali dia bedah? Tiga kali. Tiga kali? Oh, cikgu ni, ya Allah. Duk apa cikgu bedah sih? Ni hati royak, apa? Sebab kita tak siap kerja sekolah. Allah lah, tak siap kerja sekolah pun nak bedah. Bapalah hari mari dekat mak nak kecek. Yes. Ni, merah ni sakit ni tahu tak? Mak beranuh kau Asih punyalah susah. Oh, susah. Mak saya kau Asih, bapa dia bedah ni. Tergamuk dia pukul. Dia beranuh mak. Kenapa ni merah ni? Tak sakit, bapa suka. Yesy ada. Yesy ada. Oh, Yesy ada. Oh, dah lah betul. Cikgu Pare ni. Cikgu Pare tu. Cikgu Pare ni. Cikgu Pare ni. Besar kau kecil dia? Pendek cikgu. Cikgu pendek. Cikgu pendek pun berani bayar anak aku. Mari kita pergi cari cikgu tu. Mari. Ya, eh pecah. Eh adik, mana cikgu awak nama You Pare? Saya lah. Ha? Ni cikgu You Pare? Alah, kecilnya. Eh cikgu, apa cikgu bayar anak saya ni? Ni anak saya Asih ni. Sebab dia kalau baik hari. Mana? Kak saya hantar dia seorang pergi sekolah. Tengok tu. Kuku dia dah kerap banyak hari dah tu. Alolah. Mana? Kak endek je kuku dia. Tengok balik. Tengok tu. Panas depo aku. Susah payah saya ni. Nganu ke dia 5 bulan. Beranak ke dia nak beli semak sara ni. Sabar hati cikgu bayar dia. Sabar hati cikgu. Okey. Sabar. Stop it. Okey, sabar cikgu you. Sabar aunty. Hai. Berjeta lagi. Gini aunty, bila di sekolah ni, cikgulah ibu bapa kepada murid-murid. So dia tak akan rotel, dia tak akan marah tanpa sebab. Okey, apa kata kita lawai peribahasa antara cikgu you dengan Asih? Macam mana aunty? Ha, setuju. Okey, jadi Nisa akan jadi pengadil. Insya-Allah. Kita bagi peribahasa yang pertama untuk Cikgu Yu. Ukur badan di baju 2C. Okey. Bagaimana tang minyak yang? Minyaknya masak. Okey Cikgu Yu. Kais pagi makan pagi, kais petang makan malam. Masuk kandang kambing mengembek, masuk kandang harimau. Let's go. Bersatu teguh bercerai. Telur tiga. Okey, Asif. Yang dikejar tak dapat, yang dikendong? Dapat. Cikgu Yu? Yes. Harapkan pagar makan? Lupuk. Okey, Asif. Buat baik berpada-pada, buat jahat jangan? Kenal baik. Okey. Bagai sirih pulang ke? Ke rumah. Asif. Malang tidak? Malang tidak. Tidur. Okey, Cikgu Yu. Hendak 1,000 daya, tak hendak 1,000? Kali. Okey, Asif. Kalau tak kerana angin, pokok takkan? Gerak. Okey, Cikgu Yu. Yes. Penting ni? Yes. Bagai bulang jatuh ke? Ke langit. Asif. Buang yang keruh, ambil yang? Ke atas. Okey. Ni last, Cikgu Yu. Last ni. Ya. Hanya jauh hari mengenal? Seorang gadis. Okey, Asif. Last. Hujan emas di negeri orang, hujan batu di negeri? Kelantan. Okey, baik. Kita tak ada pemenang. Sedih. Sebab dua-dua tak betul. Betul. So, Nisana, Cikgu Yu dengan Asif, saling bermaaf-maafan. Maafkan. InsyaAllah. InsyaAllah lah. Yo, kalau kita salah dua ni. Salah lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Minta maaf, yo. Ini aja ni. Berikanlah jawaban. Uraikanlah. La ilaha illallah. Abi asli? Ya, abang asli. Ya Allah, abi. Asli dah. Allahu akbar. Cepat dah tukar nama. Habis Asrul tak takut tu kau. Takut tu kau ni? Takutlah dia. Lepas tu takut. Apa buat gini juga? Paksa lah nak kan. Terpaksa? Iya. Siapa paksa? Sayalah. Awak jangan marah.
saya ni adik awak. Allah, awak molek-molek lelaki nak jadi tina. Tak siap khabar kau habis lu. Eh, tak siap kau khabar? Khabar tu lah sakit. Ustaz pula tahu dah ustaz Abah tu. Ia sakit ke apa? Sakit jantung lah kau tengok anak dia lagu ni kak. Bukan sakit jiwa. Sakit jiwa lagi bagus. Ya, eh, ya Allah, habis. Apa habis seru ni? Minta Abah mati. Eh, tak siap. Tak siap ke apa? Tak siap apa? Eh, nak. Apa tu? Nak bini, sorry. Pak! Nak bini kan? Nak kalau Abah Asro ni jadi gini ni. Eh, Tino pun tak lalu tau tak? Bawah tu. Tukar juga. Tak tukar biar gitulah. Biar kan? Cakap nak pecah. Jangan ni. Ya Allah, Abah Asro. Tak malu kau orang kampung ni duduk ngata ni. Anak dia lagu ni. Tak siap khabar? Eh? Siap lah. Ya Allah, ni. Obat gapo ni makin adara ni. Bukan, apa suruh makan ni? Bukan darah. Dah? Sendara. Ya Allah, apa suruh makan ni ubat ni? Tu saya makan, saya sudah kenyang. Eh, apa suruh tahu dok, darah ni ubat untuk aset wanita ni, kecantikan dalam meh ni. Apa suruh makan ni? Saya makan nak. Nak untuk aset kecantikan gapo lagi apa suruh tu? Saya ni uduh lah. Dah cantik. Tak apa-apa boleh jadi lagu ni ni, he? Pengaruh ni siapa ni jadi lagu ni ni? Lah, balang gawai. Balang gawai, Furah? Lepas tu jadi lagu ni? Paksa, Wak. Dutin nak cahaya cakap saya. Saya balas, dah balas dia. Mak pergi lah. Ikut dia lah. Bukan mak pergi, ikut dia. Saya rok dia tengok gitu. Habis. Dua ramah, dua. Puan ramah, habis. Dua tak ada. Dua tak ada orang nak muka, dua batu nyepak tu tak. Sabuk, gijau tu. Oh. Besar. Saya tak sedut sini. Apa yang dia punya? Hai. Ayah, apa khabar? Baik. Oh, ayah. Ayah ajak jalan mari. Jalan mari mana jalan mari? Ha? Ayah ni. Hari? Tahu. Perkara tahu. Jauh. Apa jadi gini? Ayah tak ajar jalan mana? Dah saya nak jadi mana. Ayah jangan marah saya. Malu saya. Bang. Ayah, saya boleh kosong ayah. Apa tu? Kosong sikit je. Ui, puan dah lah. Ayah takut. Ayah takut gini. Ayah geli lah. Apa jadi gini? Hah? Ayah tak ajar apa? Jadi gini. Malu muka ayah lalu gini. Eh, malu. Malu orang kapur nak tengok. Biar malu lah. Bukan muka. Pecah. Ha, nak buka macam mana ni? Itulah nak. Dosa akan nak buka ni? Itu nak dengar ngamuk pandang. Biar tenang jiwaku setelah kasih lama berlalu. Tidak mungkin ku lupa perjanjian. Ayo, ayo sabar deh. Ha, ayo sabar. Duduk orang nanti biar... Ayah sakit. Tak apa salah ayah. Malu ke kapung nak jauh ayah ni. Yolah ayah nak rana. Saya pun malu juga. Ayah tu adalah ustaz. Ustaz. Pasang anak pulak jadi lagu tu. Lagu tu. Apa sampai ayah buat anak ayah lagu ni? Anak ayah apa ayah buat anak ayah lagu ni? Sakit kau tu. Saya urut ayah dah. Hah? Urut apa? Urut ayah. Tak boleh lah. Bisa tengok ayah sakit mana? Sini, Mi. Ayah tak sakit. Tak sakit pun. Tak. Sini, sakit sini. Ayah okey dah. Ayah, ya. Saya boleh? Ya, buat saya. Ayah okey dah. Ayah okey dah. Ayah okey dah. Sungguh, ayah okey? Ayah okey sungguh. Mana nak tengok kalau okey dah? Sini deh. Ayah lahak lah. Ayah lahak. Ayah nak lahak dah? Haa, ayah nak lahak. Kelah ayah lahak. Tak apa, ayah lahak lah. Ayah lahak dulu lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.
Ni, ni bapa ni balik ni. Heh. Ikut saya nak balik Osip pun. Malu kau kau kampung eh tengok ni pakai yang lagu ni. Ikut saya. Ayah sudahlah ustaz tahu ayah tu ustaz. Tahu. Anak perangai lagu ni. Bukan ustaz je tak. Mikir sikit perasaan ayah ni. Ayah dah lah sakit lama dah tahu dok. Buat perangai lagu ni kau sakit ayah. Memang. Dia rasa. Dengan rambut pasunya. Eh, dia rasa. Malu kau? Kau ikut kampung. Eh, tak malu? Malu. Eh, tak malu. Tak malu tak? Kena suka. Tak malu kau eh? Kau ke kapung tengok pakai lagu ni. Eh, nak tunggu ayah tu mati eh, dulu. Ayah, awak kena sabar. Oh, rambut masuk dia mulut. Eh, tengok saya masuk dia mulut lah ni. Oh, ah, tu bang musuh sama tu. Eh, ayo. Ayo kena dengar ni. Anak ayo jadi pandai ni. Tadi kira. Kalau ayo nak marah, nak napa, nak nipu kau, nak bedah, nak katuk, boleh berlaku. Oh. Anak ayo jadi pandai ni. Wah, kalau ayo nak napa, nak marah, mah pergilah. Ah, pandai. Ayang. Ah? Ayah jangan marah. Ya, saya. Ayah kena sabar. Dan bertenang. Sabar, tenang. Tarik nafas. Tarik nafas. Bye! Ayah? Okey, kak? Eh, Asyik! Ayo. Jangan. Tu bahaya lah. Tu tajam tu. Kalau lain, gua lain tak apa. Tengok mati tu. Jangan ambil tu. Ambil gua lain. Orang ni mentah tak hidup, jangan ambil gua ambil. Gua tu bahaya. Tak boleh nak buat. Tidak. Jangan. Tak boleh ni, jangan ni. Jangan tu. Haa, gitu tak apa. Allah, sedih. Jangan buka. Ah, okey, buat lah. Jangan suka lah. Mana pula kau orang? Gepak. Mati. Buat gitu mati lah. Okey. Tak cakap. Wah, buka lugu. Jangan buka. Tutup tudung. Baru mati. Awak. Pansal. Ayah awak berdua tak ada. Mengapa terjadi? Ayah. Apa yang bicara dengan ayah? Ni sedap ke? Tak tahu apa yang bersama dengan ayah. Tapi tidak ayah tak ada. Saya fikir balik ayah. Diri juga ayah. Ayah janji lah tinggal apa. Apa dah si jadi bonde. Apa bubuk lo. No. Nak jadi sepuluh. Tadang.
yo. Jom ayo deh. Rindu. Ayo. Rindu serindu rindu. Ayah awak berdua tak ada. Ayo. Apa betul orang ayo. Ni kita apa? Tahu apa tak apa yang siapa yang ayo. Tapi tidak ayo tak ada. Saya fikir balik ayo. Dia rindu ke ayo. Ayo jangan lah tinggal apa. Apa yang saya jadi orang dia. Apa yang bubuk lo. No, jadi sepuluh. Ayo, bapa dengar abah sedih ayo. Abah tahu, ayo mau ke abah sedih. Tapi, ayo, abah sedih. Sabarlah, ayo pergi ke jauh dari hati abah sedih. Tapi, saya kira ingat ayo lagi. Sudah ada. Nampak kan? Sudah ada mula. Ia jauh pada kita. Tapi siapa? Bertenang. Abang Seru. Ya. Sekolahnya sedih-sedih. Lambat aduh. Ayah tak boleh balik sini mula. Dah tahu tu. Lambat tu. Duduk je lah dia. Kena doa lah. Ni semua salah abang tahu tak? Kalau abang jadi pondek itu, saya tak kira sakit. Saya tak kira tak duk tahu tak? Tahu. Semua salah abang. Memang salah abang pun. Tapi, memang salah abang. Abang janji. Abang cepat lagi gitu. Lepas tu bila nak berubah? Hari ni lah. Nak tunggu adik tak ada dulu. Janganlah adik. Janganlah adik tinggal abang. Abang adik ada sore ni lah dengan abang. Tak berubah lagi duduk sore. Tinggal dia. Bolang jadi pondek bercinggali tak duduk bercinggali. Ngambuk-ngambuknya. Tahu. Tahu ke apa? Bola jadi pondek nak jatuh mula. Kalau adik marah, ngadu ke abek. Tak kira. Adik nak, abek berubah apa ni. Pola jadi pakai gini, becik lah ngeli. Tengok comel lah tu dia. Ni, adik beli dah fit gun ni. Untuk fit ke badan abek, untuk ada kata-kata, six pack semua. Ni, pakai. Untuk kepeke perut abek tu. Dia tak ada lah perut pucik tu. Nah. So, bila pakai benda ni, kata sikit. Jadi lelaki sikit. Tidak, Abang. Okey. Sedap tak pakar? Sedap. Dia rasa kan? Sedetah. Bang. Abang nak jadi jatuh. Bang. Alah, Abang. Abang kena jadi jatuh lah. Baru ramati nak ke Abang. Ponde ada? Ada orang ada Abang? Tak ada. Sebab tak comel. Femi. Nah, kan jadi jatuh pun ni. Kata-kata pulak sada-sada. Tino gini, Abang. Mulut saja. Ayah jatuh. Buat apa semulut lah. Ayolah. Semulut kan? Sungguh. Tinggal jam, Be. Ni siapa ni? Atu ni. Pak. Bapa buat gini kita ni. Bapa buat gini kita. Eh.
Ingat kerja kita panggil ni. Kita nyaruk pulak ni. Apa dia? Ingat kita kerja kita ayat ni. Pak bawa gini kaya. Jadi gini. Ayah siapa jadi hati pulak. Ayah ni. Hati ayah. Pak. Hati ni. Hati ayah. Apa jadi pagi ni? Apa jadi pondek? Kau ai lah. Tak boleh nak kau ai. Ayat tak nak. Tak boleh. Jadi budak baik. Bapak. Balik dari nampak. Ha? Bapak. Balik dari nampak. Oh. Yuh. Selim. Pasal tu. Buang kapur tu, apa ini? Aku. Apa buat gini? Apa jadi pandai mula? Buang kapur tu. Pak. Apa jadi pun ni? Ha? Apa jadi pun ni? Ayah mama tanah, mama mama ubi kayu. Mama kerasa kayu. Apalah. Ayah mama tanah, mama ubi kayu. Kerasa lah. Oh, peti aku. Assalamualaikum. Rumah saya ada tuan. Datu. Apa datu? Boleh ke waktu be atau keluar? Mama tanah, mama ubi, mama mabuk, mama ketu. Tu, dengar cakap saya tu. Yo yo. Kenapa? Awak kata? Kata aku saya. Saya cakap kata tu. Dari mana tu? Yang ada dari tu. Ada kok mana ada kok? Pada pamak kau. Jauh dari pamak sini ya. Mana? Pasu apa mak? Pasu putih. Okey pasu putih. Pasu tumbuh. Pak. Pasu tumbuh lah. Apa tumbuh lah? Oh ya ya ya. Ayam mama tanah mama ubi mama mabuk minyak ketu. Pasu. Boleh mak tu tu. Mak tu apa? Mak tu boleh. Atu kali mak tu. Cuk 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 cuk. Mana? Mana? Mana lagi mana? Penggerah ni? Penggerah. Mana penggerah? Penggerah mana? Si. Mana saya pergi mudia? Boleh? Boleh tak? Saya pergi mudia, boleh? Dia malu, saya pergi mudia, boleh? Boleh? Bukan saya atu, saya Tok Bama. Jangan malu. Saya nak matu. Malin ni saya nak matu malin. Boleh, boleh, boleh. Ha. Macam matu saya tengok ni, luah. Ha? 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 Balik. Awak balik ke rumah saya. Ah, balik. Ai mama tanah, mama mabuk minum ketu. Aku ni Tok Mama. Tok Mama ni, aku Tok Mama ni. Hai mama mabuk minum ketu. Aku Tok Mama ni. Aku tu Tok Mama. Ya Allah. Apa asal tu? On mai gapa ni? Nak cari orang yo tu. Oh, nak panggil ayo su masuk dekat tu Tok Mama.
Abang Seli ni masuk dalam tubuh yo. Kena tahu orang dia tu. Abang Seli ni? Sabar kak. Mau somong tu. Kapan kata ni? Jangan marah. Bang. Kalau marah, kecewa saya. Bang. Oh. Eh, habis seru. Kapan kau ni buat gapo ni eh? Kau dia nak buat gapo pun. Kau tutup bomong. Ya tutup kau. Tutup bomong. Tutup bomong tu. Eh, tutup bomong. Ha. Colok kau tutup bomong ni eh? Colok kau tutup bomong, tutup bomong. Yalah. Belajar mana ilmu? Eh? Belajar mana ilmu? Ikutlah. Ajar. Belajar mana? Siapa ajar? Siapa boleh jadi Tok Mama ni? Ha? Siapa boleh jadi Tok Mama ni? Belajar mana ilmu? Belajar diri. Belajar diri? Ya. Lepas tu, ni garuk ke apa? Labu, tak. Untuk ke apa? Lepas. Kau lho ke Tok Mama ni? Kalau betul eh. Kalau betul Tok Mama ni Tok Mama, macam panggil ayah masa dia tubuh. Panggil lah. Mana? Ini ayah. Oh, ayah. Abang masih rindu. Saya ada tengok gambar ayah. Oh, ada tengok aku. Dekat gambar tu. Oh, tu. Ha. Tengok ke ayah rindu. Rindu. Tapi saya lah. Oh, ya. Sebab ayah sudah pergi jauh abang masih. Abang masih. Bapa. Sirik tahu tak? Tok Mama. Mama tak khabar kau. Tok Mama buat ni sirik tau dok. Takut tu he? Tak takut tu he? Takut. Lepas tu kau takut? Kita ada tu he. Buat apa nak cari ke Tok Mama ni? Tok Mama Tok Mama. Memisah sate. Tahu ke Tok Mama ni? Suka? Jalan lah ke Tok Mama? Jalan. Belajar ibu mana? Tahu. Ni. Gambut kau. Bisa ni. Bisa lah. Misa. Misa gapo ni gini ni? Misa gapo? Tahu saja. Misa gapo? Tahu lah. Pergi balik eh. Tak mau pergi balik. Balik. Assalamualaikum, Doktor. Assalamualaikum, Doktor. Anak saya ni batuk. Ya, setiap kali dia batuk, dia akan mutah. Akan mutah? Nak ambil darah sikit. Doktor boleh cek apa? Kau ubat tu. Boleh cek lah. Nak cek tu, batuk tu. Tapi dia tidur lah ni. Dia tidur pun. Tak apa. Ha. Boleh, Doktor? Doktor rapat sikit. Cek lah. Gala-gala. Dia sakit apa? Ya, batuk. Sikit lepas... memor ke? Doktor, anak saya normal, Doktor. Oh, normal. Ya. Tak istimewa. Doktor cek lah doktor. Baru doktor tahu dia sakit ke apa. Betul. Doktor cek dengan ni lah. Boleh doktor? Aina? Mana dia? Ni? Dia tengah tidur doktor. Tidur? Cek lah. Doktor sedar lah. Okey siap. Cek lah. Suka. Baik nak cek. Doktor rapat. Oh, ada semut. Sakit apa? Bila saya cek. Jangan suka ni. Laku sungguh ni. Okey, siap. Lepas tu lah ke mana ni, Doktor? Main-main pakai gitu ya, Goto? Main-main pakai gitu lah. Okay. Lepas tu, Doktor. Siap dah ni? Siap dah. Gana anak saya? Anak saya gana? Okey, sikit. Okey, sikit. Oh, yes. Okey, doktor. Anak saya ni baru masuk 9 bulan. 9 bulan. Jadi nak vaksin lah. Nak vaksin? Doktor boleh vaksin? Boleh. Vaksin lalih lah, doktor. Vaksin apa? Vaksin tu cocok. Cocok? Mana? Tak ada. Lailah, saya tak tahu lah, doktor. Cari-cari. Mana jarum? Okey, terima kasih. Jarum ni jarum eh. Alok-alok. Mana? Mana jarum? Okey. Baik. Aduk saya tu kokok je. Jarum. Tak aduk jarum ni. Doktor, dia lemari, doktor. Dia lemari bawah, doktor. Ni? Baik tepi, doktor. Ilah. Terbang dia, doktor.
Ni. Okey, doktor nak cek dah mental eh. Boleh doktor? Boleh, nak sabar tak ada lorak. Doktor tak pakai sarung tangan ke? Tak. Eh, kena pakai nak cek. Pakai ke? Pakai ke? Pakai tak apa, tak pakai. Ha, dia kena pakai nak cek. Oh, dia nak cek dah pakai lah. Doktor mati. Okay, tunggu buat lolok. Doktor, lepas tu dia cari siapa ni, doktor? Doktor, cari siapa ni, doktor? Ha, ni jari dulu lah, doktor. Ya, ya, ha, baik sama. Muda. Ada punya suka. Okey, baik. Macam ni? Doktor ni doktor istimewa sebenar. Lambat doktor pun lah. Okey, saya nak buka-buka. Saya nak cek. Siap. Siap. Siap dah? Eh? Oh, siap dah. Okey. Okey. Lah. Tanya lah. Tanya ke apa? Ubat tu saya ambil luar lah. Ambil luar ubat. Okey, terima kasih doktor. Terima kasih. Waalaikumsalam. Pak. Doktor. Ha. Ha. Ni Rizal. Rizal apa tu? Rizal terdaruh tadi. Terdaruh, ya. Baik. Sakit yes. Tadi. Ha. Nanti doktor tengoklah. Ha. Deh. Lepas tu doktor habis kerja dah? Habis dah kerja. Sekejap lagi doktor atas saya balik boleh? Boleh. Boleh? Boleh. Tapi doktor atas saya balik boleh? Ha, boleh, yes. Tak ada yang marah? Tak ada marah. Dengar. Tak ada marah. Ada lagi mago. Ada mago. Sebab tak laki saya tak ada. Tak ada. You get out station. Yes, sir. Jom pergi minum. Minum mana ni? Jauh-jauh minum. Kita buat adik lah. Jom. Adik mana? Nanti dulu. Ni nak pergi bawa ke dalam akhir? Pak. Dia kena bawa ke dalam akhir? Kena bawa. Sahat bila. Oh, sahat mas. Sahat mas. Jangan aku hater dah. Aku nak aku ikut sahat. Assalamualaikum sayang. Sorry lah, kena lambat. Baik kerja kat out station. Sayang, boleh naik ke sayang? Naik je lah. Saya buat gapai ni. Sehat ke sayang? Sehat je. Alhamdulillah. Syukur pada Allah. Amin. Oh, besarnya. Tak makan lagi kau? Tidak. Nak makan ke? Kau awak lah. Dapat. Saya layak awak ni. Sayang. Gigi dah tindu mana? Kebik kali. Saya letih lah awak. Dah tindu mana? Gigi dinan. Sama-sama. Dah tindu lagi dinan mana sah awak ni? Gigi dah tindu. Dah tindu pulak lah ni dinan. Eh, letih lah saya. Dah tindu best. Dinan dah best. Dah cok sih. Dah cok. Bapa awak nampak lah ni. Awak megap pulak ke saya? Megap pulak. Awak lain? Gapo awak bobe? Awak ada awak lain. Dah tak klik mana lah ni. Lebih awak... saya ada curang awak. Saya curang awak kau. Saya tak curang pun awak. Memang awak curang pun. Sebab awak ada telak, ada jatuh. Ada jatuh semak lagi pada saya. Saya ni uduh. Sumpah sepering. Tahu tak? Kau awak lah. Duduk. Pih saya dah kacak dengan awak. Eh. Hey, nampak pula lek bini aku ni asal. Ya balik rumah. Tak ada tanya kapa-kapa. Saya kat aku. Kau yang ada caca lah. Kalau ada caca lah, pasti dah kaya. Semak kau aku hari ni. Aku ni sama ni. Tiduskan. Dakakan. Assalamualaikum. Boleh ha? Assalamualaikum. Doktor Asih. Doktor Asih, main mana? Mari peta lagi. Main peta? Haa. Lama tak jumpa doktor. Yes. Mesti doktor rindu saya main sini, yeah, rindu. Doktor main siapa ni? Kereta. Main kereta? Haa, kereta. Saya dah bos. Doktor kecil siapa? Tak kecil. Tanya cakap-cakap tak sih tu. Doktor. Dengar. Haa. Mainlah masuk dulu. Boleh. Doktor tak tulis tu. Tak apa. Saya umur saya duduk sore juga. Tok lelaki tak ada? Eh? Tok lelaki tak ada ke? Tak ada. Tok lelaki tubi. Tubi? Tak apa. Habis doktor Asih apa? Cuma. Tak boleh pegang. Tak boleh masuk diri.
Boleh jalan diri, tak boleh pegang. Pegang bahala. Tak haram pula. Sedih. Oh. Tak sedih. Dengar. Doktor, saya kecek apa dia? Tak kecek. Follow saya dah? Yes, follow tu. Baik. Sehat macam tu. Doktor, saya kecek apa? Kecek apa? Sehat-sehat. Boleh saya? Pak. Kau meladuakan cintaku. Yolah, hong. Eh, mu memang tak. Apa dia pun lagi? Gak apa? Jatuh mana atas video ni? Ini gak apa? Eh? Tak ni pula. Ni butik. Ni. Atuh. Baiknya aku. Awak main-main sama saya. Video gak apa? Baiknya aku cepat-cepat. Sampai kaya dah dapat. Video gapo? Video dengan radio jok supaya. Jangan bunyi you lah. Detu. Baik awak mengaku. Dia ni siapa? Dia ni siapa? Dia ni duduk mana? Siapa dia? Dia ni masalahnya? Detu. Salahnya Detu. Detu mana? Bapa awak suka? Sebab awak masuk rumah. Dia tahu mana masuk rumah? Selahulah. Ada orang-orang yang bisik saya. Saat ni kata video. Apa bisik pula? Bisiklah sebab video siapa ni. Oh, awak. Awak baik. Dia buat apa sini? Baik awak ngaku. Ha, saya ngaku. Memang doktor nak ada main rumah. Memang tepi kecil je pun. Eh, tak boleh awak lah. Sebab awak datang masuk. Dia nak tupai je pun. Saya bukan suruh dia tidur sini. Nak tupai kecing je. Saya nak pergi singgah dia tu. Awak jangan macam-macam deh. Doktor tu salah pun. Awak yang lah ni sungguh. Saya nak cari dia. Bye. Abang. Gapa abang-abang. Balik rumah tu be. Get out. Bang. Kau pilih cintanya. Abang dah hantar dia sendiri. Mana ada tu hati? Apa? Dia kacau bini saya. Ha? Dia kacau bini saya. Sabar. Nak gimana? Ada suka. Nak suka. Gigi. Eh, mu kacau bini aku. Bagi mu tubik, mu tubik. Mu kacau bini. Gak apa-apa. Mu kacau bini aku, apa-apa. Bukan bini. Peset. Mu kacau bini aku, si. Ah, tak saya dah. Oh. Bapa muncul dengan bini okey? Tahu. Tahu. Tak takut kau. Tu pakai kecil ah. Pak. Pakai kecil. Pak mu tadi kecil lain. Kecil lagi. Kecil tu pun boleh. Tu pun boleh. Ngelah ni lelah ni. Baik. Yes. Sabila. Pak. Eh mu nganyi ke? Dok, bukan nyanyi. Mu nganyi deh. Dok. Yes. Bukan nyanyi. Padu. Sabila. Yes. Baik. Yes. Right. Eh, Joko. Ya, dah tersebut ke ni. Dekat kamera tu jauh sikit. Assalamualaikum. Bersama saya Anissa binti Faizal. Bersama saya Asib bin Kayu. Berita tergempar. Polis telah menemui seorang mayat wanita yang berada di halaman rumahnya dan disyaki adalah mangsa kepada pembunuhan. Oleh itu, mangsa pembunuh diri. Mayat itu matilah. Yes.
Kau macam lah, benda darah. Kau bunuh diri. Pasang itu kau bunuh diri lah, mayat lah tu. Boleh, boleh. Polis itu. Luar detektif. Bunuh mati, bunuh diri lah. Tahulah. Tak apalah kita... Jadi... Ha? Bunuh-bunuh mati. Wanita. Wanita. Bernyanyi. Kau mati, bunuh diri. Ha, comel. Masa jadi artikel. Ha, tu. Yalah, betul. Tikam. Ha? Masa petikan bunuh diri. Yes. Macam mana? Pembunuh diri, masa mati pembunuh diri. Mayat, mayat itu. Haa, okey. Ha? Pemerjenayah. Pemerjenayah. Haa. Mati lah. Mati. Pembunuh diri. Masa. Itu lagi lah, bunuh diri lah. Masa lambat lagi, bunuh diri dulu. Yes. Koran dengan itu, seorang detektif yang terkenal bersama dengan pembantunya telah menyiasat kes ini. Peringkat ini jadi kebunuh diri lah. Dua tetik. Tiga tetik. Dua tetik. Detektif. Okey. Bernasak, bunuh diri. Bernasak, nuh. Gitu. Jadi, mari kita meninjau di tempat kejadian. Mari tempat di kedai diam. Masa bunuh diri itu. Cara dia, gitu. Yes. Kita laluan. Tegano 48, jelaskan berita di sini ada... Rupuan cantik sekali. Pak. Dibunuh. Ya, pembunuh tak bersedar diri. Dan, kami ada tengah siasat ni. Detektif? Yes. Boleh pakai ni? Detektif? Yes. Yonan ada jumpa apa-apa dok? Putih rokok. Putih rokok? Tengok dulu, tengok dulu. Oh, ada kesan. Ada kesan? Ya, ada habuk dah tu. Habuk? Yes. Detektif rasa ada air liu tak? Kalau ada alium melekat, kita boleh bawa pergi makmal? Ini putih, jumpa dah. Ya... Jumpa apa? Ya, warna hitam tu. Kak putih rokat. Putih rokat, detektif? Yes. Nanti kita boleh bawa bahan bukti ni pergi makmal? Ya, ada... abu rokok dalam tu. Lagi, detektif? Tak ada. Itu saya kesannya. Ya. Detektif, letak dalam plastik. Mana plastik tadi? Wow, teruk ni detektif. Ini kes membunuh ni detektif. Aku pula tak cari. Ni detektif. Okey, detektif Yonan. Ni nampak darah ni. Agak-agak darah ni. Bila masa yang telah meninggal? Pukul 6 pagi tadi. Pukul 6 pagi tadi masa dibunuh? Yes. Anda pasti detektif? Apa ni? Wah, jubunuh tu berlari diri. Berlari diri ke mana, detektif? Ke... Detektif rasa? Maksud dekat tu, ya lari. Lari, detektif? Yes. Kami... sudah cek... kebala tadi, ya lari diri. Jauh. Pembunuh itu? Yes. Saya ada jumpa satu bukti ni. Okey, kita tengok. Detektif Yonan rasa ni apa? Gigi lah. Ni kesadaran ni. Ada orang nubuk dia ni. Tegano 48, jalankan berita. Apa? Berlaku pukul 6 pagi tadi. Saya akan bawa bahan bukti ni ke balai. Okey. Jom detektif. Kita ke makmal. Detektif, okey. Okey, jom. Kebat.
kita ke Mama. Jom detektif. Kita kena mengkaji cepat. Bersama saya, bersama saya Tawe Asih. Tawe. Hari ini kena ramah. Detektif. Berdasar pembunuh malam. Haa, ah, okey. Wish. Cik, beti cik. Beti cik, beti. Saya bertawar. Cik, cik nama apa? Cik, cik nama apa? Saya Dati Yuna. Yuna. Macam mana kes bunuh malam? Kami dapat tahu bukti itu. Saya bagi bala dulu. Saya sesken tak dapat. Tak dapat? Dah tubik. Berapa bukti? Rokok. Rokok giginya. Darahnya. Darahnya. Tapi saya sken belakang tapi tak dapat tubik lah. Betul. Apa-apa. Tapi yes. Masa kedai tak sedar diri. Tak sedar diri dan... Darah beku. Tapi waktu pun itu mengalir melari diri. Melari diri lah. Tapi saya tak dapat kesan ayo lari ke mana. Lari ke mana? Tak dapat, yes. Terima kasih, Cik. Terima kasih. Sama, Cik. Sama-sama. Okey. Aku kembali ke studio. Kembali ke studio. Kembali ke studio. Tengganong palapan saya di detik Yunam. Saya merasa bukti. Kami jepoi buktinya. Tapi nampak dah leda angin. Scan kok. Okey bolehlah kita. Kita scan. Takut jumpa apa-apa. Ada bukti lain? Tak tubik. Tak tubik. Tidak-tidak you. Mungkin boleh cek kot darah ni. Kita akan jumpa kot. Okey. Darah tu tak ada tunjuk kekapa bukti. Selain dua benda ni, ada tak bukti lain lagi? Saya baru ingat lagi. Ambil. Tidak-tidak ambil gigi tu. Kes bunuhnya mana? Baru saya tahu. Apa cerita kita? Apa cerita aku? Apa cerita aku? Kepiye awak ni? Memang hari tuduh curang. Dah bukti ke? Aku tahu belaka lho. Sudah itu. Kita tahu belaka lho. Memang saya curang awak. Saya tak kasih lho kawak. Awak tu tak nak apa pun. Dalam muka tu macam Popeye. Tahu tak? Murid. Awak nak gapa ni? Kenapa? Nak gapa tak bisa? Saya nipu poli. Awak jangan macam-macam dah. Berani lagi. Kenapa? Dia macam-macam. Salih. Cuma sangat. Jangan suka ni. Mana? Agak gede. Jangan lagi. Tengok lagi lari tak boleh. Apa lagi? Apa ni? Bukan tak ada hei ni. Bunuh lagi dia. Gana? Sini. Pukul macam aku tak boleh ni. Jangan pukul kan, biar aku nak buat tak boleh. Bahaya, tak tahu aku. Begini. Gitu. Kau ni kau, kau ni. Ni. Boleh tengok dah.
patah gigi aku. Pak. Bahasa Tino ni. Tiga. Ya, lagi suka ya. Okey. Kenu ni. Buat gitu kau lah. Lama tiga. Ha? Eh, ilah. Tak ada arah tu. Kena boleh. Sini kena, kena, kena. Dia kena? Kena sikit. Tak nama. Ini yang suka ni? Yang lepas. Sekejap. Pasal pergi cepat tak ada? Cepat. Saya sendiri. Kenapa ibu pun mati juga? Nama dia pergi? Tak apa. Tak apa. Orang kita tengok habis itu. Tak apa. Tak tahu buat dia tu. Nama tu orang ni nama. Biar dia pergi pas kita lari tak? Tak lari? Tak apa nak lari. Ha? Ha? Mu curut. Jep, eh sudah. Pak. Mu curut dengan aku. Aku akan bunuh. Kena. Payuh aku nak buat. Jangan suka ni. Pak. Nak buat payuh ni. Eh, debar balik. Pak. Kau dah ismi. Kena. Pergi, pergi. Boleh dia aku ni. Oyak dulu. Pergi, pergi. Ah, tak sempat pergi pula. Oyak dulu mu tumbuk aku dicap gigi aku. Mu tumbuk aku cabut gigi aku. Tiga. Pak, tak lari. Tiga. Mu balik sini sini. Siapa? Detektif? Boleh tu suka. Kelantan melawar Kota Baru. Okey. Berhenti. Kami isyaki awak pembunuh rupuan wanita. Kami jumpai buktinya. Ni di tadi. Saya tak bunuh. Kangau mulut. Eh, ni gigi awak ni. Okey. Sesuai ke tadi? Sesuai kami percaya awak pembunuh. Kena awak pergi balas lah. Saya tak bunuh, cik. Balas. Awak pergi balas dah aku iyalah. Gua. Lagi nyanyi kita. Yo sayo. Assalamualaikum, anda bersama saya dalam berita hari ini. Politik di negara kita telah digemparkan dengan peletakan jawatan YB Bedul. Dikatakan beliau mengosongkan kerusi kerana telah membeli sebuah kerusi Ogawa. Rakyat begitu keliru dan bingung mengapa YB Bedul meletakkan jawatan secara tiba-tiba. Kita akan bersama dengan wartawan yang berada di kediaman YB Bedul bagi memperjelaskan perkara ini. Okey, assalamualaikum. Bersama saya Syahmi Sazli daripada Syahmi Sazli Production. Hari ini eksklusif saya bawa ke kepada awak anda semua YB Bedul yang dikatakan ingin meletak jawatan dan mengosongkan kerusi dia dan memberi peluang kepada anak-anak dia. Jadi saya hari ini saya bawa kekas kepada awak semua YB Bedul. Kita dengar ulasan beliau mengapa beliau ingin meletak jawatan. Okey, assalamualaikum YB. Waalaikumsalam. Okey YB, dikatakan YB nak meletak jawatan dan mengosongkan kerusi yang dipegang oleh YB sebelum ni. Kenapa YB? Sebab saya sudah tua. Sudah tua? Ha. Okey. Saya tak ekak. Saya letih. Saya tak mampu. Tak mampu? Ha. Lepas tu saya tak ekak lah mana kalau nak jadi YB. Lepas tu nak pergi ke anak. Nak pergi ke anak? Ha. YB you tu lah? Ha. Kenapa YB? Saya tak ekak tu. Saya letih. Hantu saya tak payah kat nak kacik tu. Letih lah mulut-mulut saya kacik. Okey, Abi. Aduh, siapa perlu ni saya kacik ni? Siapa perlu habis ni? Jadi sebab tu lah YB nak letak jawatan? Ha. Oh, jadi okey YB. Kalau YB letak jawatan, kursi tu tak boleh direct kepada YB ke? Anak YB? Ha. Anak YB akan
kena bertanding dengan YB Asri. Macam mana apa pendapat YB benda? Sudahlah. Gimana? Gimana? Sudahlah. Cepat YB, kita sudah akan sentuhkan masa ni YB. Sudahlah. Okey YB. Jadi YB dikatakan ingin bagi peluang kepada anak YB sendiri itu, iaitu YB you. Betul. Tapi YB you tidak boleh direct menaik kerusi, dia harus bertanding dengan pihak pembakar iaitu YB Asri. Apa pendapat YB? Betul. Kenapa tanya saya YB? Saya tak tahu YB pasal politik ni. Saya wartawan YB. Patut kalau mari dah ni. Hey, YB. Bagaimana sudahlah. Agak-agak siapa yang akan menang bertanding pada di kerusi YB ni? Adakah anak YB sendiri ataupun YB Asif? Anak sendiri. Anak sendiri. Kenapa tu YB? Macam mana YB boleh yakin sangat tu? Hei, saya tak tahu yakin aduk. YB rasa YB sudah berpuas hati dengan pencapaian YB sebagai menteri sebelum ni. Adakah semua laksana atau tanggungjawab YB selama ni untuk rakyat sudah terlaksana? Sudah puas. Apa? Puas. Puas apa? Puas jadi YB. Aha. Saya sudah jemu jadi YB. Oh, sudah jemu? Ha. Saya tak sih dah jadi YB. Kenapa? Tahu tak mampu. Ya, saya tahu tak mampu. Kenapa tu, YB? Penat. Kenapa pula penat? Letih. Letih lah je. Okey, terima kasih YB sebab sudi luangkan masa bersama saya. Kenalkan saya siapa? Sami Sadli. Ya, macam mana kenal? Dari like Facebook. Oh, YB like Facebook saya. Oh, YB like Facebook saya. Okey, terima kasih. Like. Apa nama buat Facebook YB? Samsu Anwar. Okey. Jadi itulah sedikit ulasan daripada YB mengenai peletakan jawatan beliau. Jadi kita kembali ke studio bersama Anissa Faizul. Daddy, betul ke Daddy nak tak jawatan? Betul. Saya nak Daddy mau tak jawatan. Esok saya masuk ke ofis Daddy. Beri pekerja Daddy tu beri kerjasama dengan saya. Daddy akan beri kerjasama? Untuk kita negara, Daddy. Untuk kita negara, untuk kita... rakyat Malaysia, Daddy. Saya akan janji maju ke untuk negara Daddy. Untuk kita berjuang bersama-sama. Kita maju. Bila bekerja sama dengan Daddy. Tapi esok saya masuk ke ofis Daddy lah. Janji? Janji dengan Daddy. Jangan otak. Okey. Kalau otak, Daddy berdiri. Okey, bolehlah. Daddy, jangan pedih lah ke anak Daddy. Saya tak pedih, Daddy. Saya tak pedih. Tapi janji. Janji sama Daddy. Tapi GWI kalau Daddy pedih saya, GWI marah. Tak marah. Biar saya jawab. Biar Daddy jawab. Tak naklah, Daddy. Sabarlah. You kena tanggungjawab Daddy. Okey, saya boleh pergi esok, Daddy. Terima kasih, Daddy. Aku kaya. Nanti dulu aku kaya dah. Relax. Okey, nak masuk dulu hantar jolok. Aku kaya. Abe, jolok kau. Jolok. Aku kaya lah lepas ni. Abe. Yo. Abe, jolok kau. Jolok. Saya dengar ni. Dengar. Abe ketanding dekat kerusi. Kerusi. Apa?
YB bedo tu tak jawatan. Wah, habis dia tak apa. Ya, habis, habis. Oh, gini habis. Kalau kampung abetan deku situ, huh? Okey, habis penuh jadi gapo-gapo, biar rakyat tak sungkur dia biar jatuh kalah. Dia kalah. Ha. Pasal kita benih, kita kau semua duit kita rakyat. Semua-semua. Ha, pasal abai tu waktu ambil lah isu gapo-gapo pun. Abai tu ambil. Pasal ke YBO tu jatuh fitnah jadi dia. Fitnah. Ha. Kita kaya abai, kaya. Kita kaya abai, kita kaya abai. Kaya. Kita kaya. Mana? Mana? Wahabi Asih! Selunya! Gerak sikit! Undi saya! Betul, baik! Wahabi Asih! Okey. Undi saya! Terbaik! Saya akan bantu awak! Saya akan bantukan negara! Minta kau tunggu! Saya janji. Wow. Saya janji. Wow. Ah, huh macam tu. Tidur dulu dok huh pula. Buat dah huh. Saya akan janji. Wow. Ah, sudahlah. Percaya pada saya. Wow. Betul. Saya akan janji bijak. Wow. Betul. YBRC. Saya babi apa? Asih! Tu, baik. Saya babi apa? Asih! Saya janji. Janji minyak turun atas. Kepada rakyat semua! Aduh! Untuk kita negara! Untuk kita maju! Undi saya! Untuk kita maju! Minyak naik! Bukan minyak tu! Kita hidup bangga tahun! Hapuskan ratua! Okey, bersama saya wartawan Syahmi Sazli. Hari ini telah diadakan, dah mula berkempen bagi kedua-dua pihak. Pihak YB Asif dan YBU. Jadi mari kita tengok apa yang mereka janjikan kepada pengundi-pengundi mereka. Okey, YBU? Okey, YB Asif? Okey. Okey, YB Asif. Kalau YB Asif ni, minyak petrol 95, berapa ringgit seliter? 300. 300 seliter? Okey, YBU pula. Minyak petrol 97, berapa seliter? 800. 800 seliter? Okey, YB Asif pula. Yes. Kalau YB Asif menang kerusi ni, minyak DC berapa seliter? 700. 700 seliter? Okey, YBU pula. Kalau YBU menang, minyak DC berapa seliter? 800. 800 seliter? Kalau YB Asif menang, bantuan untuk orang bujang berapa ringgit setahun? 7. 7 ya? 7 ringgit setahun. Okey, bantuan untuk orang bujang berapa setahun? 8,000. 8,000. Okey, YB Asih. Kalau YB Asih menang ni. Ha. YB Asih nak bagi berapa bantuan untuk OKU? Berapa ya setahun? 17 tahun. 17 tahun. YBU pula, berapa bantuan untuk OKU setahun? 5,000. 5,000. Okey, YB Asih. Kalau YB Asih menang, PTPTN dihapuskan ke tak? Tak. Tak. Okey, YBU pula, PTPTN dihapuskan ke tak? Hapus. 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 Okey, itulah yang dijadikan oleh kedua-dua YB kita. Jadi, kita akan tunggu keputusan pada minggu hadapan. Okey. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dua kali saya cakap bro, lu jalan. Ha, jalan betul. Yes. Eh, tak jalan, tak jalan. Pak. Eh, bro. Iyalah. Eh. Mana ya? Apa ni? Ni tak betul lagi. Eh.
Nek mau minta piting hari dan menuk-nukkan ya. Nek mau jangan minta piting hari. Tolong cik. Piting saya 12,000 tu dengan dia cik. Lama dah saya dah kat rumah bro cik. Haa. Bagi mana? Boleh bayar dah? Pak sayang. Boleh. Tak. Ni cikgu. Haa ni cikgu ni. Cikgu? Ya. Nanya saya cik. Cikgu. Saya nak pergi makan kawan cikgu. Salah apa cikgu? Gini, kira tak nak makan. Allah. Cikgu saya nak pergi tengok orang makan cikgu. Ya, tak ada. Sebab minta pita orangnya. Jangan. Cikgu tak ajar minta pita orang. Sedikit. Halo, tak sini aku pergi masa. Sudahlah. Aduh, nak lagi sebalik juga. Hei, boleh tak negru. Boleh lagi. Eh, jangan bully. Jangan bully pula kau dah. Tak baik. Ah, sorry. Fine. Eh, main masuk bilik saya. Okey, pergi. Kalau we perlu pergi tu, saya pergi. Saya pergi. Masa ni? Masa ni? Eh, nak gimana ni? Cikgu orang di bilik tau nak kata, kau pergi kopi keng. Itu lah, eh. Awak, tunggulah saya awak. Enggak pun saya, awak. Saya nak ikut awak ni. Bapa awak nak kacau saya? Bukan nak kacau saya nak sign yang awak. Kita sign deh, kita sign. Awak tolonglah, timbuk saya. Enggak pun kuih saya, awak aja. Saya pendek kau. Bibi saya kau. Bapa? Dia awak tak sih tu. Tu hebat dong awak, awak saya. Memanglah orang lain pakai kata saya pendek. Tapi saya teh diri saya ni. Saya teh. Kalau nak malu pun saya teh, saya sabar. Ya, awak malu ke orang kau ni? Biar awak tengok lah. Jodoh kita dua tu kak. Saya lama dah kena kawan. Saya tak asyik bergawe. Awak tu pun hangat tak berubah. Ngan nak orang bully awak sampai bila? Tu ya. Benda kecil ya. Kecil apa awak bully orang dengan molek kau? Saya janji, bila gawin dengan awak, akan curi dan akan putu. Saya jaga awak, awak jaga saya. Kau anu tak? Saya udus tak mana pun. Tino akan ngejah mana pun. Saya janji dengan awak, promise. Tolonglah, promise kali ni lah. Ya, bukan aku, Puk. Puk masih nak belajar, tolong. Tu perlu awak. Perlu awak kayak gitu. Saya tak ada perlu, saya tak selesai dengan awak. Bawa ganggu saya. Kau menyangka aku pergi karena dia yang tak pernah wujud dalam kalam cinta. Belum sempat ku jernihkan suasana. Engkau pun... Ini kita start di sini deh. Di sini. Ini hasil study ke apa? Nak study ke apa ini? Study ke apa dah lagi? Puk tulis benda. Benda lah. Hari ini kita main dengan aja nak? Iya, betul. Buat nyanyi. Okey ni. Ya. Aku sebut. Asyik ayat kat apa dah? Mula-mula. R-A-R-A. R-A-R-A. D-I-O-U. D-I-O-U. Bunyi? U pagi. Ui, pandai. U pagi. Okey. Nombor dua pula. M-A-M-A-N. Man. Man. C-I-S. C-I-S. Sish. Si. Bunyi? Si. Asi. Haa. Sudah ku mencari, ku tinggalkan pesan ku kirimkan. Berita agar dapat ku temui dirimu. Umpama Saya makan. Saya makan. Ya. Babu kacau ke bagi? Tak kacau pun. Nipu! Saya nak buat di mata saya ni, depan awak demo. Saya nak mari nak belajar. Saya nak belajar. Apa kacau saya nak belajar? Bapa
demo tu. Acak awek gawek-gawek. Saya nak belajar. Betul nak belajar? Ya, ya betul. Demo duduk berdua, dua tu duduk buat apa? Rakyat saya. Tak buat apa? Saya nak balik rumah nak jelas dia. Saya nak hari nak ngajar. Bukan saya nak marah. Saya nak ngajar. Saya nak belajar. Bang. Okay. Saya nak belajar. Suka. Saya nak belajar. Saya nak belajar. Saya tak balok. Saya tak sibuk balok. Dia tu. Dulu ya. Dia tu gawek-gawek tu. Dulu lah. Gawek-gawek tu. Gawek. Pasal ya. Dulu lah. Jangan balok. Okay, fine. Sorry. Sorry. Sebab saya sakati. Saya tengok. Kata gawai rasa mana boleh? Ya. Mara demo, tahu tak? Ya. Kenapa? Kalau ada pasal juga demo, rasa kena? Demo tu rasa. Tak ada rasa. Rasa ada pasal juga? Pasal juga, ya. Oh. Betul. Tolulah, jangan kacau dia. Tak kacau. Dia duduk timbuk ni. Ni aku nak ajak mu ni. Ha. Ni kali ke dua ni. Ya. Okey, kau tu. Kanan. Hei, buat kamu tu. Hei, buat kamu tu. Lebih ke? Tak lebih mana pun. Tak lebih? Haa, pecah ke? Tak pecah mana. Pecah gigi ke? Tak cabut pun. Tak cabut? Ya. Buku saya tak ada? Buku tak soyok. Tak soyok? Tak ada ya. Tak soyok tak apa. Haa, bik ni. Ada ke apa ni? Bik tak ada ke apa pun. Tak ada ke apa. Ah, tadi yo. Ah. Ya kena sayur. Ya kena awak. Oh. Hei, nak kena bedah kali budak ni. Iya ke awak? Iya, tak apa. Siya ke awak? Iya. Oh, siya ke awak? Iya, betul lah. Oh. Okey. Ha, ah, betul lah. Ha. Ah. Apa? Kecek? Ah, senyap apa? Awak jaga diri? Okey, saya jaga diri. Ha. Jaga diri malak tu. Ha, saya jaga. Biar kena. Ha. Halo, ke? Banyak dengar? Banyak dengar, ha. Nang di mana? Duduk sini? Okey. Ha? Ya. Yeah. Waktu dengar rata? Dengar rata, cikgu dengar rata. Eh, yeah. Dengar rata ni? Ya. Duduk rumah, nang di mana-mana? Ha. Cikgu duduk ubi, cikgu duduk ubi, saya duduk rumah. Salah lihat gue, kalian semua rasa aku. Aku rasa aku. Sini, sini tangan, sini tangan. Okey. Okey, okey, okey. Okey, sebab you boleh boleh asih. Sebab nak sayang Puk. Ha. So hari ni Puk nak you belawai dengan asih. Okey. Okey, hari ni kita akan belawai kata ganda. Kata ganda. Puk sebut, asih kena you sambung. Ha. Siapa benar boleh sayang dengan Puk? Okey, kita start dengan you. Allah. Boleh, boleh. Okey, you. Lemah lem. Lemah mati. Lemah lembut. Asih pula, bukit bu. Kuat. Bukit bukau. Bukit. Yo, ada. Saudara ma? Mati. Saudara mara. Okey, asih pula. Kuihmu? Kau. Kuihmu. Okey, yo, lalulah. No, lagi. Lalulah lang. Au. Okey, asih. Rempah ra? Tau. Rempah ratus. Yo pula. Beli ba? Beras. Beli belah. Okey, asih pula. Gelak ge? Gelak gemak. Gelak gerita. Okey, you. Lenggang leng? Lengguk. Ha, betul. Lenggang lengguk. Okey, you. Eh, asih. Lambatlah. Lambat lagi. Lambatlah. Okey, you. Tanah tan? Gutu. Gutu. Tanah taneh. Okey, si. Anak pi? Seh. Salah lah. Okey, anak pinak. Okey, you. Pindah rang? Rumah. Pindah randah. Oh, okey, last ngasih. Ha. Semak sah? Nyak. Semak samun. Okey, okay. Habis soalan hari ni. So, dalam banyak-banyak soalan, ha? You ada betul. Ya, betul. Baiklah. So, you boleh sayang dengan Puk. Ha. Baiklah. Jom, you. Yes. Terima kasih, ha. Kita lagi dati nak. Baiklah. Baiklah. Thank you. Terima kasih. Tak sedih, Mi. Terima kasih. Ikut gimana asal awak? Saya bawa awak, ya. Bijak. Apa? Kita alas tak ada apa. Bang. You benar. Okey, tak apa, Mi. Baiklah, thank you.
Perjalanan ini terasa sangat menyedihkan. Sayang engkau tak. Assalamualaikum. Masuk. Masuk, seduh. Yo. Allah, tak sihat kau seduh? Tak sihat. Yo. Lama dah tak sihat. Oh, 3 minggu. Nak ni tengok pocik duk lagi ni. Pocik sudah tua. Yo, yo. Janggut berbutih, rambut berbutih. Nak ke mana ni? Apa pasal? Ni kita bawa ni ha. Produk apa sumitok ni? Produk untuk gabung mata, untuk hilangkan gabung mata ni. Cerah mata, Aino Beauty iPhone ni. Nanti bosu makan dah. Tak sihat ni bosu. Duk. Apa tak boleh tak sihat tu? Tak tahu apa, makan ke apa aku tak sakit lah. Saya ada rohok dah aku. Apa tu makan ke apa? Tak tahu makan ke apa. Aku makan nasi dengan aje dengan lado tu. Nanya pocik, pocik ada makan bedah batu. 3 kali dah makan lado, bedah lagi. Aduh, minai dua gelas tak serah lagi dah. Sudah lah pocik, hanya pocik ni. Pocik, minta maaf lah. Hamba nak tanya ni pocik dah. Anak pocik tu tak kelik ke? Tak kelik dah. Walaloh. Lama kau tak balik? Lama kau tiga bulan tu. Ilah. Hak sulung tu, nama kau apa? Nama Nikno. You, nama you? Nah, you. Yang kedua tu? Sa. Hah? Sa. Asih. Sa. Ah, Asih. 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 Oh, bos tu ingat nama bos tu? Duk. Bos ingat. Oh, solo tu kerja ke apa bos tu? Kerja bagi keto. Bagi keto. Jauh. Kuala Lumpur, tak balik-balik. Lepas tu bos tu pergi dah, pernah tu dia, gitu. Pernah itu tapi... Ya, nyambak? Nyambak. Itu luk. Dum, jatuh. You're so funny lah, Datuk. Ya. Ya. Datuk, are you okay? Are you okay? Are you okay, fine? Okay, okay. So, Datuk. Macam mana dengan projek yang Datuk cakap hari tu? Oh. Ya Allah, Datuk. Kenapa dia suwe sangat? Ini besar sangat. Okay. Tak kecil. Kecil. Okey, okey, okey. Ah, sorry. Okey, sorry, sorry. Langgar. Langgar. Kedah-dah. Okey, Datuk. You forget to wear this. Oh, ah. Go. You forget to wear this. Go. Go. I may help you. Yes. Okey, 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 okey. Ayuh. Ayuh, okey, Datuk. Okey. Tapi salah je Allah. Tapi. Okey, Datuk. Yes. This is our project. Project. And this is our proposal. Oh. Okey. Firstly, you have to check our proposal. Is it okay or not? If not okay, I will add something. Out something. Kita warna, not warna. Warna, okay. Yang simple. Simple. Regarding to what we talked last month, we have choose white color. Yes, white color. Warna. Tapi tak menarik kan Datuk? Warna orange menarik. Warna orange. Yes, yes, good, good. I agree with you. Last month we talked the color is white color. We have to paint it white color, right? Peach. Okay. Peach. Just now you said orange, and then peach. Peach. You don't like orange? I don't like orange. Oh, I know. Okay, okay. Datuk, have you find the founder? I know Gelpapai. Not Gelpapai? Okay, alright. Okay. So what do you think, Datuk? Okay. What you ready? The cost of the product? Yes, my product. So, how much? You can do. So Datuk, how much the cost of the project? Project itu you masih. How much Datuk? How much? I know how much lah. I know how much. Yes. And then
Our problem is our prospect, Datuk. How about our prospect, Datuk? Oh. I no supply. No supply? What is supply, Datuk? It's okay. You check first. Okay. And then I will change all the problem. I will solve the problem. Okay, I'm not gemblom. Oh, lucunya. Is it true, Datuk? It was real. I think we have to... Memang duduk ngalung. Ni ayuh ni nak duduk ngalung. Siap bawa ni. Ayuh halung. Tolonglah. Saya tak ada ayuh. Ayuh saya ninggal dah. Tak meninggal. Dua boleh dah. Saya duduk rumah sore tengah dia. Tak boleh lah. Tolonglah. Halo tak siap ke ayuh? Halo, tolonglah ayuh halung. Ayuh tak ada dah. Ayuh ninggal dah. Ayuh masih ada. Ayuh tak ada dah. Ninggal dah. Tak mesti bukan ayah saya lagi. Ayah saya tak ada meninggal ada. Ayah ni orang kaya. Saya ni orang kaya. Saya ni saya nak mesti nak. Saya tak silap jadi mesti. Saya duduk dengan, saya nak duduk dengan Alung. Kalau dah Alung, tak duduk dengan ayah ko. Kalau ayah tak duduk, kalau ayah tak duduk, ke mana Alung? Alung derita tak? Datuk, is that your dad, Datuk? Oh, get out! Tolonglah. I know what dad. Pak. You my dad? Pak. You not my dad? Let's go get out. Bawa gini kayu. Kalau tak suka kayu, ko. Apa-apa tak suka kayu. Jahat kayu. Marah-marah bangun, balas dengan ayah, tolak ayah. Get out! Bangun dah, Min. Get out! Get out! Jatuh. Get out! Let's go! Jalan-jalan, get out! Halo, gini ayah. Perjalanan ini terasa sangat menyedihkan. Yes. Are you okay, Datuk? Are you okay, alright? Is okay, Datuk? Yes. So, who is he? Is that your dad? Was. So, siapa dia tu, Datuk? Ayah saya sudah meninggal 2 tahun lagi. Alhamdulillah. I don't know him. Banyak cerita. Dia ni anak ayah yang tak ngaku. Bukan anak ayah ni. Ayah sudah mati dia. Ya, gitu ke ayah. Lagi-lagi apa sahaja? Anaknya ke bawah sekejap ke? Sendir apa sahaja? Apa hati? Patu-patu Pak Su, anak kedua tu Pak Su pergi dah ke rumah dia? Gida. Gida cukup? Nyambak. La ilaha illallah Pak Su. Bini tak ngaku ni kita ni. Bini kau gawe sebenarnya tu? Gawe? Gawe dia. Gawe asing. Kita pergi, nyambak kita suruh balik. La ilaha illallah Pak Su. Patu-patu. Patu aku sedih. Dia tolak Pak Su ke? Dia tolak Pak Su rebuh. Habis saya baju. Dah. Ah, comel rumah ni ah. Comel tadi. Ah, comel ni. Comel ke rumah ni ah. Comel rumah ni. Saya comel rumah ni ah. Rumah ni. Saya comel ke rumah kita. Comel ke rumah kita ya. Comel ke? Ah, comel ke. Terima kasih sangat-sangat sebab beli rumah ni kosai. Ni untuk saya sesa ke apa. Saya sihat. Saya okey. Pasal duduk rumah, ha gitu. Untuk tidur, ha. Apa tak ada lah. Ha? Ada lagi? Untuk comel rumah. Untuk jadi suami. Suami sah. Suami. Suami. Sah lah. Masuk tu. Suami, suami. Suami, suami. Sah lho. Abe,
Habis ingat dok ayo. Dok. Habis tolonglah ayo habis. Tolong. Saya besar ke habis. Ermin habis. Tolong. Ingat ayo. Tak ingat. Tolonglah. Oh, ayo sudah tua. Awak ada ayo ke? Tak ada. Bukan ayo. Tak ada ayo. Tak ada. Kau ayo. Ini siapa? Ha. Pati. Anak dia. Tak ada. Ayah nak duduk sini. Ayah tak boleh duduk situ. Ayah nak duduk sini juga. Ke mana? Ayah tak ada. Ayah mati. Mati lah orang ekor. Sebab ayah dia tak ada dah. Mati lah. Ayah dia ni. Mati dah ayah dia. Ayah dia dah dua. Tak ada habis. Nyawa tak ada tempat ni habis. Tak ada. Nyawa nak habis tempat habis. Tak ada. Kalau habis tak ada ayah, habis dah aku. Saya tak ada ayah. Ni ayah. Tolonglah. Saya tak ada ayah. Tolonglah. Posisi lah orang aku. Jolah. Habis jahat. Mampu buat ke ayah gini. Ayah mati lah. Tolonglah. Ayah tak ada ayah. Biar jatuh. Pak. Macam mana? Ha, jatuh. Bukan gitu, oh asal tu. Mamu, jatuh. Pak. Mamu. Aduh, dapat dia lu. Abe. Salah orang. Kawan coba dengar apa jawabnya ketika ia ku tanya mengapa. Dia tolong boci, Dia tolong boci. Dia tolong boci. Patut bukan boci. Gebon nete lah boci ni. Patut lah yang duk bangun. Jamil kecek buat su lah duk jago dia. Duk jago dia, duk makin ni dia. Duk wi. Banyak cerita yang mestinya kau saksikan di tanah kering berbatuan. Lalalah tengah mu anak pocik laku kena buat pocik aku ni mata pocik dua tak jaga masa pocik muda ni baru nak jaga.